Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang kepada semua hadirin hadirat anak-anak pelajar yang saya kasihi sekalian. Alhamdulillah uh, siri yang kedua untuk admit itu mudah uh, berlangsung pada hari ini dan uh, sebelum itu uh, kita mulakan dengan uh, bacaan Al-Fatihah. Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Subhanahu Taala kerana dengan izinnya kita berjaya uh, untuk siri yang kedua hari ini uh, untuk melaksanakan uh, program Add Math itu mudah yang dikelola oleh a uh, panitia daerah Hulu Perak dan disokong oleh a uh, pe, uh, pendidik uh, pejabat uh, daerah Hulu Perak dan dibantu oleh uh, dibantu oleh Unit Sumber dan Teknologi Pendidikan USTP Sektor Pembelajaran PPD Hulu Perak. Di sini saya terangkan sedikitlah ada satu uh, siri perkongsian untuk esok iaitu siri perkongsian amalan terbaik PPD Hulu Perak anjuran USTP uh, Sektor Pembelajaran PPD Hulu Perak tentang uh, aplikasi Google Drive untuk pemula. Jadi esok pukul 2, uh, 2 pukul, pukul 2.30 uh, 2 Oktober pada hari Sabtu dan akan uh, nanti tuan-tuan uh, tuan -tuan dan perempuan ataupun anak-anak murid boleh lihat uh, di uh, channel ini uh, akan uh, akan ada pada 2.30 petang. Okey. So uh, sebelum kita mulakan program ini Uh, suka saya bercerita tentang uh, penceramah kita hari ini iaitu uh, Cikgu Nur Asrina Habibul Rahman Daripada Sekolah SMK Sultan Idris Shah II okay, Yang berasal daripada Aitawar, Perak Dan uh, beliau pengalaman 15 tahun mengajar uh, Dan admit ini dia mengajar uh, 13 tahun Dan topik pada hari ini yang uh, akan uh, beliau sharekan adalah uh, Hukum Linear Uh, itu adalah topik yang sama dengan board factor minggu lepas yang mana dua topik ni adalah uh, topik yang banyak markah uh -huh. untuk kertas satu dan kertas dua uh, Terutama kertas dua. So dengan ini saya mempersilakan uh, cik teacher Asrina Habib untuk uh, untuk uh, program uh, and make itu mudah tajuk hukum lina. Dipersilakan. Uh. Okay, baik, terima kasih Encik Gurashidi Assalamualaikum semua, apa khabar? Selamat petang Okey, jadi hari ini uh, saya akan uh, share berkongsi dengan awak semua uh, Tentang tajuk hukum linia Jadi saya akan sharekan skrin saya dahulu Okey So bila kita sebut je hukum linear ni sebenarnya saya yakin bahawa semua anak-anak ni dah selalu sangat buat eh dah selalu sangatlah buat soalan-soalan hukum linear sebabnya cikgu dok pulun nah eh? kat rumah eh kat sekolah uh, so sekarang ni waktu PDPR awak kat rumah cikgu pun dok pulun lagi untuk jawab soalan graf eh hukum linear. So kenapa agak-agak kenapa tu cikgu suruh jawab eh sebab topik-topik uh, uh, dalam uh, hukum linear ni merupakan salah satu topik yang mana akan memberi markah macam cikgu Rashid cakap tadi kan memberi markah yang sangat banyak untuk awak okey so markah dia kalau kertas satu tambah dengan kertas dua sekurang-kurangnya awak boleh dapat lebih kurang 13 hingga 15 markah ah ha, banyak kan ah ha, satu bab study satu bab kita master kita dah boleh dapat 15 markah ah ha, insyaallah okey jadi ah uh, cetus semangat sikit hari ini. So petang-petang ni Alhamdulillah semua orang boleh join. Uh, jadi awak kena uh, sentiasa bersemangat. Okey setiap kali uh, kalau kita ada uh, perkongsian ilmu kita kena sentiasa bersama. Jadi, jadi apa nak kena buat? Uh, so tepuk diri sendiri ni. Uh, saya bagi bagi tips dia. So tepuk diri awak sendiri. Awak, awak sebut saya boleh, saya pandai, saya lah yang terbaik. Uh, so saya boleh buat uh, Jadi insyaAllah awak memang boleh buat Jadi kita insyaAllah untuk hari ini Kita nak cuba untuk dapatkan markah yang uh, terbaik okay. Markah yang paling banyak lah untuk hukum linear Okay jadi So di sini saya uh, sediakan sikit checklist eh. So checklist untuk awak semua Yang mana uh, saya dah, dah, dah beri dah modul ini Jadi awak boleh dapatkan daripada guru-guru Uh, saya dah sediakan checklist yang mana apa yang awak perlu uh, boleh buat ataupun awak perlu uh, mahir dalam hukum linear. So daripada memilih skala, menggunakan skala, memplot titik dan melukis graf uh, garis lurus penyuaian terbaik, menukar persamaan tak linear kepada persamaan linear, mengeluarkan nilai m dan c, cari daripada persamaan linear kemudian membaca nilai c pada graf, mengira kecerunan kemudian membandingkan nilai kecerunan dan juga pintasan daripada graf. Ah ha, gitu. So ini adalah checklist dia. Jadi nanti uh, lepas awak dah habis belajar so awak tengok balik checklist ni awak okey ke tidak semua perkara yang saya list down kat sini. Baik. So kita teruskan. Baik. So mula-mula okey ah uh, first first things first ah uh, membezakan hubungan linear dengan tak linear. Ha, so kita kena tahulah apa dia hubungan linear, apa dia hubungan tak linear. Jadi hubungan tak linear. Okay, so kat sini saya dah senaraikan hubungan tak linear maksudnya adalah graf yang tidak membentuk garis lurus. Okay, graf yang tidak membentuk garis lurus. So graf dia yang macam mana? graf dia yang merupakan satu lengkung ah ha, dia mestilah yang melengkung dia bukan lurus ah ha? ha, so bila kita nak buat graf dia so graf dia bukan graf garis lurus so dia graf lengkung so graf dia juga boleh jadi graf yang berbentuk begini graf resipokal okey pernah nampak tak graf ni okey lagi ah ha, so kita mungkin boleh ada graf cubic eh graf salingan ah ha, so ini juga merupakan graf yang tidak membentuk garis lurus so hubungan ini kita namakan dia tak linear Baik, so kita tengok hubungan linear. Apa maksud hubungan linear? Okay, hubungan linear adalah graf yang membentuk garis lurus. So, bila dia membentuk garis lurus, maksudnya bila kita nak buat graf, kena guna apa? Kena guna pembaris. Ha, mesti wajib guna pembaris untuk untuk soalan ini. Okey wajiblah guna pembaris sebab pembaris boleh jadikan garis awak tu lurus ha? So graf awak boleh jadi bentuk begini. Okey. So graf awak juga boleh jadi bentuk begini. Ah ha? kalau kecerunannya positif, yang ni kecerunannya negatif. Okey. So ini kita namakan dia sebagai graf garis lurus yang mana macam mana kita boleh dapat graf garis lurus okey melalui satu fungsi y sama dengan m x besar tambah dengan c okey y sama dengan mx tambah c baik so kita teruskan dulu okey so saya tunjukkan dekat sini secara grafiknya okey bagaimana kita nak bezakan ataupun bagaimana kita nak jadikan okey sebab tajuk kita ni linear means graf yang uh, bukan linear tadi kita nak jadikan dia atau kita nak bentukkan dia kepada graf garis lurus Okey, so kalau awak tengok rajah ni, okey rajah ataupun diagram ini merujuk kepada graf tak linear. Kenapa graf tak linear? Sebab dia bukan graf garis lurus eh, dia adalah graf lengkung. Yang mana persamaan dia adalah y sama dengan 3x kuasa 3 tambah px. Ah, ha, so ni graf dia. Okey, sekarang ni bagaimana kita nak tukarkan ataupun turunkan okey persamaan tak linear ni kepada graf linear. Ha, jadi kalau awak tengok dekat sini, saya letak dua dua anak panah hijau ni So kalau tengok anak panah yang pendek, so ini graf yang pertama Di mana graf Y sama dengan 3X kuasa 3 tambah PX ini Kita boleh turunkan kepada graf linear bentuk pertama Iaitu diagram 2.2 Dia juga boleh jadi bentuk du, diagram 2.3 ha, So dia boleh jadi yang pertama dan yang kedua ha, So persoalannya bagaimana bagaimana kita nak turunkan okey persamaan linear ini tak linear ini kepada persamaan linear. Jadi tipsnya mestilah okey dalam bentuk y sama dengan mx tambah c. Okey so bentuk am general form untuk persamaan garis lurus Okey, jadi kita nak tengok sekarang. So, saya nak tunjuk dekat awak semua bagaimana kita nak transfer ni ataupun kita nak turunkan daripada tak linear kepada linear. Okey, so kita tengok seterusnya. Okey. Saya letakkan dua tips kat sini. Okey, jadi mana bagaimana kita nak tukarkan tak linear kepada linear. Okey, so saya letakkan dua tips kat sini. Yang pertama bentuk satu. Bentuk satu mungkin kita boleh guna darab, bahagi, kuasa ataupun penyusunan, susun. Ha, Okey, so tu bentuk satu. Ataupun kita boleh guna bentuk dua. Bentuk dua ni bagaimana? Kita guna logaritma. Kita guna log. So di sini cikgu dah uh, apa ni letakkan juga dalam modul awal saya letakkan juga uh, dia punya rumus-rumus uh, ataupun hukum-hukum untuk logaritma. Okey, supaya mungkin ada yang tak ingat, ada yang terlupa, jadi awak boleh buat rujukan dekat sini. Okey, yang mana hukum logarima awak boleh rujuk di sini sebagai, uh, okey, so, untuk kita nak uh, panduan sebagai panduan untuk kita nak tukarkan ataupun turunkan hubungan tak linear kepada linear nanti. So awak boleh tengok di sini di mana, okey, kita ada log a asas a sama dengan satu log 1 asas A sama dengan kosong dan seterusnya. Okey, yang paling penting selalu kita guna yang kat sini ya. Eh. Uh, log x darab y a asas a eh. So yang mana bila darab kita boleh pisahkan dia pecahkan dia menjadi tambah. Okey, yang ni kalau dia bahagi asas a maka kita boleh jadikan dia tolak. Okey. Yang sini pula okey log x kuasa n asas a di mana nilai kuasa n ni okey kita boleh letak dia ke hadapan. Ah ha, so ini adalah benda-benda penting yang kita akan guna nanti untuk penukaran atau penurunan daripada tak linear kepada linear. Jadi kita tengok contoh, okey, ah ha, tengok nota aja tak boleh, so kita tengok contoh dia. Okey, so ini adalah uh, saya nak tunjuk dekat awak bahawa okey, kadang-kadang dalam satu persamaan tak linear ni, kita boleh adakan dua atau tiga persamaan yang berbeza-beza. Okey, so ini saya guna bentuk satu. Okey, yang mana kalau awak tengok, okey, yang pertama eh. Y sama dengan P per X tambah QX. So, apa yang saya buat dengan persamaan ini supaya dia jadi bentuk linear. Jadi, apa yang saya buat adalah saya darabkan kedua-dua belah persamaan dengan X. Okay, so saya darab dua-dua belah persamaan. Eh? So, left hand side dengan right hand side mesti darab dengan X. So bila saya dah darabkan dengan X, so nampak ni anak panas saya dah buat. So darab X, darab X, darab X. So maka apa akan jadi kat dia? So dia akan jadi X, Y sama dengan P tambah Q, X. So daripada sini, okay, kita dapati bahawa kita tahu dah X, Y ni, okay, kalau kita bandingkan dengan Y sama dengan MX tambah C, so X, Y ni merupakan kita punya Y besar. Kemudian P ni merupakan kita punya pintar-pintasan. QX. Okay, so X ini merupakan kita punya X besar dan sebelah X ini Q adalah merupakan kita punya kecerunan. Okay, jadi kalau saya tuliskan dengan elok, Y sama dengan MX tambah C. So Y sama dengan XY, kecerunan kita M sama dengan Q, X besar sama dengan X dan pintasan kita adalah sama dengan P. Okey, so kalau kita lukiskan grafnya, okey, so kalau kita lukiskan grafnya, dia akan jadi paksi Y kita sekarang adalah X, Y. Paksi X kita sekarang adalah X. Ha? Paksi X kita sekarang adalah X. Okey, kejap cikgu tukar pen biru sikit. Okey, so tengok yang kedua. Soalan yang sama. Okey, soalan yang sama. Okey, apa yang saya buat adalah saya darab pula dengan 1 per X. Atau, atau saya juga boleh bahagi dengan X. Ha, sama je kan sebenarnya? Bahagi dengan X ataupun darab dengan 1 per X. So sebenarnya benda yang sama. Okey. so sekarang ni bila saya bahagi dengan 1 per X, sorry saya darabkan dengan 1 per X di kedua-dua belah persamaan. Left hand side dengan right hand side semua mesti darab dengan 1 per X. So awak nampak ni saya dah letakkan sini 1 per X, 1 per X, 1 per X. Satu per X. Okey yang mana yang boleh permudah kita permudahkan Okey yang tak boleh kita darabkan sahaja Maka di sini saya akan dapat Y per X Sama dengan P dalam kurungan 1 per X kuasa 2 tambah Q Okey so bila kita buat perbandingan Okey kita bandingkan dengan Y sama dengan MX tambah C So siapa Y besar kita sekarang ha, Y besar kita adalah siapa Y per X Kecerunan kita adalah P dan X besar kita adalah 1 per X kuasa 2. Dan kita punya pintasan adalah Q. Ha, so, kat sini kalau kita lukiskan dia punya gambar rajah ataupun dia punya uh, paksi. Di mana paksi Y kita bukan lagi Y. Paksi Y kita adalah Y per X. Dan juga X kita, okay, paksi X kita adalah 1 per X kuasa 2. Ha, begitu. Okay, so ini kita guna bentuk satu. Okey kita guna bentuk Satu. Kita tengok pula lagi Okey tak puas hati lagi ni. Rasa macam Tak faham lagi kan. Uh, so kita tengok Lagi contoh yang lain Okey so Contoh yang pertama uh, Jadi apa yang berlaku Dekat sini adalah kita nak tukarkan Okey tukarkan persamaan Tak linear ni. Ini adalah persamaan kuadratik Kan. Uh, kepada persamaan Linear. Okey ingat eh persamaan Linear mestilah dalam bentuk Y Sama dengan MX tambah tambah C. Y sama dengan MX tambah C. Okey, so daripada sini, so saya guna bentuk satu juga. Ah, ha, Saya guna bentuk satu juga. So apa yang saya nak buat? Alright, so saya akan darabkan kedua-dua persamaan ini dengan satu per X. Okey, ataupun kita juga boleh guna bahagi dengan X. Ha? Ha, okay Ah, Okey, so macam mana boleh dapat gini? Okey, so kita tengok eh. Y saya darabkan dengan satu per X. Okey, sebelah kiri. Kemudian sebelah kanan pun sama juga kita darabkan dengan 1 per X. Tolak 2 X. Kita darabkan juga dengan 1 per 1 per X. So, benda yang kita boleh uh, permudah, kita permudahkan eh, semacam so, ni. Eh. So, kita boleh permudahkan setinggal so, X. Yang ni kita boleh permudahkan tinggal 2. Okey so di sini kita akan dapat Y per X. 5x tolak dengan 2. Okey. So sama dengan yang kat atas eh. Yang mana kita boleh tengok y per x ni adalah kita punya y besar. X adalah x yang di sini. Kemudian 5 ini adalah kita punya kecerunan. Okey. So, dan C ini adalah merupakan kita punya negatif 2. Okey. So kita punya pintasan. Okay. Okey, baik. Baik, so ini contoh yang pertama. So kita tengok lagi contoh yang kedua. Okey, so untuk contoh kedua. Kalau awak tengok dekat sini, dia ada punca kuasa 2x. Ha, selalu student kalau tengok je ada punca kuasa, mula rasa nervous kan? Ha, mula rasa macam ish, ah susahnya. Ah macam tu kan. So awak akan rasa macam susah. Ah eh, Bergema tak Shidi? Macam Shidi? Okey dah. Uh, ada okay ada bergema sedikit. So mungkin ada bergema sedikit. Uh, Selokan suara let, uh, ni. Uh -uh. Uh, laptop. Okey. Boleh eh? Boleh. Mute, -mute kan uh, suara laptop ke? Boleh juga. Hmm. Okay. Okey, baik. So minta maaf. Baik, kita teruskan eh, untuk contoh yang kedua. Baik, aa, tadi saya kata untuk contoh yang kedua ni kan aa, dia ada punca kuasa dua. Jadi bila ada punca kuasa dua saja je saya letak soalan punca kuasa dua ni. Sebab soalan inilah yang kadang-kadang kita akan rasa macam ah dah ada punca kuasa dua kan. Aa, jangan risau. Okey, so kita tengok tadi tip saya kata ada dua bentuk kan. Bentuk satu atau bentuk dua. So untuk kes ini kita tengok saya akan gunakan bentuk satu. Okey, kita akan guna bentuk satu. Alright. So untuk soalan ini kalau tengok eh uh, saya uh, nak jadikan dia y per punca kuasa 2x. Jadi bila saya nak jadikan y per punca kuasa 2x ha, tengok ah eh, paksi y saya sekarang ni adalah y per punca kuasa 2x. Jadi apa yang saya perlu buat untuk adjustment saya punya persamaan untuk nak turunkan dia punya kuasa. So saya pun kena buat apa kat sini? darabkan Kedua-dua persamaan dengan satu per punca kuasa 2X. So, dia akan jadi Y darab dengan satu per punca kuasa 2X sama dengan 2 punca kuasa 2X darab dengan satu per punca kuasa 2X tambah 4 per dengan punca kuasa 2X darab dengan satu per punca kuasa 2X. Okey, so di sini... Okay, punca kuasa 2x dengan punca kuasa 2x kita boleh permudahkan. So punca kuasa 2x darab dengan punca kuasa 2x nilainya adalah x ya. So y per dengan punca kuasa 2x sama dengan 2 tambah dengan 4 per dengan sorry per dengan x. Okay. So kat situ kita akan dapat nilai x. Ha? Lah. Saya padankan sikit. Okey, so kita akan dapat y per punca kuasa 2x sama dengan 2 tambah 4 per, per x. Okey, yang mana kita punya x, paksi x adalah sekarang 1 per x. Kecurunan kita adalah 4 dan kita punya aa, siapa ni? Kita punya pintasan adalah 2. Jadi saya boleh tuliskan y per punca kuasa 2x ni adalah y kita. Okey, 2 ni adalah kita punya c tambah right? Empat adalah kita punya kecerunan dan juga um, okay, empat ni adalah kita punya kecerunan. Kemudian um, satu per X adalah kita punya X besar. Okay, satu per X adalah kita punya X besar. Baik, selain daripada uh, ini, okay, so kita boleh tengok eh, yang mana uh, tadi saya darabkan kedua-dua persamaan dengan satu per punca kuasa 2X ah ha, sekarang ni kalau saya darabkan dengan punca kuasa 2x boleh ke tidak ah ha, saya nak darab dengan punca kuasa 2x je ah ha, jadi boleh ke tidak boleh okey so saya akan tuliskan kat sini okey so andai kata saya nak darab pula dengan punca kuasa 2x so apa akan jadi dekat saya punya persamaan okey so saya buat eh kat sini y darab dengan punca kuasa 2x sama dengan 2 punca kuasa 2x darab punca kuasa 2x. Okey, tambah 4 per punca kuasa 2x darab dengan punca kuasa 2x. Ha? Oh, sampai ke hujung gitu. Baik, so daripada sini saya akan dapat y punca kuasa 2x sama dengan, so ni akan dapat 2x tambah 4 di mana ini punca kuasa 2x dengan punca kuasa 2x kita boleh permudahkan. Ha, so nampak tak Ha, kita dah dapat satu lagi persamaan linear yang berbeza. Yang mana Y kita sekarang boleh jadi Y punca kuasa 2X sama dengan okay, 2 ni adalah kita punya kecerunan, X ni adalah X besar kita dan 4 ni adalah kita punya C. Ha, so kita boleh dapat pelbagai bentuk okey so kita boleh dapat pelbagai bentuk dengan aa, apa ni mendarabkan x punca kuasa 2x ataupun 1 per punca kuasa 2x so tadi saya dah tunjuk darab dengan 1 per punca kuasa 2x di mana persamaan ini juga boleh diturunkan dengan keadaan kita darab pula dengan punca kuasa 2x ah so itu dua contoh saya tunjuk untuk contoh yang kedua baik kita tengok seterusnya contoh yang ketiga okey so contoh yang ketiga ni dia pelik sikit Okey yang mana kita nak kena susun dia Okey so kita nak susun dia Kita tak guna darab-darab dah So apa yang berlaku Sekarang ni kita nak jadikan persamaan kita ni Yang tak linear ini Nak jadi kepada persamaan linear Yang mana Y kita sekarang adalah 1 per Y Awak nampak ni ya Y kita sekarang Okey dia nak suruh jadikan 1 per Y Haa nervous dah kan macam mana nak jadikan satu per Y ni Daripada elok-elok Y tiba-tiba nak jadikan satu per Y Okay so senang sangat untuk soalan ini Okay jadi kalau dia minta satu per Y kita bagi ha, Kita bagi dia, dia nak satu per Y kita bagi satu per Y So apa yang kita perlu buat untuk kita turunkan uh, kita punya persamaan Kita just buat satu per Y sama dengan Okay, so bila kita dah buat uh, salingan kepada satu Y ini, kita buat per kat bawah Jadi apa yang berlaku kepada persamaan kita juga akan berubah Iaitu X tambah B per dengan A ha, Nampak tak tu? So satu per Y tadi, jadi dia akan jadi X tambah B per dengan A so, automatik dah dapat paksi Y kita adalah satu per Y. Sekarang kita tinggal susun sahaja kita punya persamaan sebelah kanan ini. Okey, yang mana kita kena susun dia supaya boleh jadi seperti persamaan linear yang diminta. Jadi, dia akan jadi macam mana? Satu per Y sama dengan sebab dia pecahan, kita boleh pecahkan X per A tambah dengan B per B per A. So di sini kita boleh dapat 1 per Y sama dengan X, okay? 1 per A tambah dengan B per A. Yang mana kita dah dapat uh, Y besar kita adalah 1 per Y, X besar kita adalah X, kecurunan kita adalah 1 per A dan kita punya pintasan adalah B per A. Okay so kita dah lengkap dah semua dah dapat dah Jadi dia dah kita dah boleh buat graf lah kan Sebab kita dah jadikan dia persamaan linear So bila kita buat graf Okay so paksi Y kita sekarang bukan lagi Y Paksi Y kita adalah 1 per 1 per point So paksi X kita tadi siapa So paksi X kita adalah X ha? Okay so kita tengok pula uh, contoh yang lain Contoh yang keempat Okay so untuk contoh yang keempat sama juga yang ni so saya akan gunakan bentuk satu. Okey, saya guna bentuk satu. Yang mana kenapa saya nak guna bentuk satu ni? Sebab awak tengok ni Y besarnya dia minta kita jadikan apa? Y per X. Okey, So kalau saya ni tengok ya eh, Y besar dia ni sekarang adalah Y per X. Itu bermaksud dia minta kita tukarkan, turunkan persamaan tak linear kita ni kepada Y per X. Ha? Dia punya paksi Y. Jadi nak buat apa dengan persamaan yang asal? Apa kita nak buat dengan persamaan yang asal? So sebab dia minta y per x maka aa, idea kita apa? Kita darabkan dengan 1 per x. Betul? Kan? Aa, so bila darab dengan 1 per x automatic boleh dapat y per y per x. Sama dengan sebelah kiri buat darab dengan 1 per x sebelah kanan pun kena darab dengan 1 per x juga. Tambah bx darab juga dengan 1 per X. Okey, saya tak tengok pun paksi X kan, saya tengok paksi Y sahaja. Jadi tips dia satu lagi awak kena tengok kalau nak tukarkan persamaan tak linear kepada linear, awak tengok kepala dia dulu siapa, Y dia tu siapa, Y besar dia tu siapa. So kalau Y besar dia, dia minta Y per X, ah, bagi Y per X. Okey, buat jadikan dia Y per X, yang lain akan follow. Okey, sebelah kanan kita ni okey untuk uh, kecerunan pintasan dan juga paksi X kita dia akan follow. Baik, so kita teruskan. Yang ni kita boleh permudahkan. Okey, sini pun kita boleh permudahkan. Jadi kita akan dapat baca mana? Y per X sama dengan AX tambah dengan B. Ha, tada dah kan? Dah siap dah kan? So automatic awak nampak tak ni apa yang berlaku? Y per X adalah Y besar kita sama dengan kx okay, kita siapa tadi x kan ah ha, jadi x ni adalah x besar kita sebelah dia siapa sebelah dia kecerunan tambah b ni siapa b ni of course kita punya pintasan ah ha, so nampak tak jadi kita dah settlekan soalan ini yang mana kita dah turunkan persamaan kuadratik tadi kepada persamaan linear. Ha, kita dah settle down mengikut soalan yang diminta. So ini bentuk dia, kita guna bentuk satu. Okay, kita guna bentuk satu. Baik, kita teruskan lagi dengan contoh yang kelima. Ah, ha, ni awak tengok eh. So, contoh yang kelima ini apa yang berlaku ni macam banyak sangat dalam slide saya ni kan. Okey, so contoh yang kelima ni adalah berkaitan dengan Y sama dengan AB kuasa X. Dia ada power of x ha, ha, macam tu. Dia ada power dekat sini. Ada kuasa. So, automatic sebenarnya kalau ada kuasa, kita tengok. Okey, mungkin soalan dia minta dalam bentuk log. Ha. Ha, kalau dia minta dalam bentuk log, automatic mesti jadikan dia guna log untuk nak jadikan dia persamaan linear kita kena guna log. Automatik lah selalunya kalau ada kuasa-kuasa ni mesti guna log. Ah ha, tak pun kita tengok macam saya kata tadi, tengok Pak Y kita dia minta siapa. Ah ha, sekarang ni Pak y nya dia minta siapa kat sini? Log Y asas 10. Ha, dia minta log Y asas 10. Jadi bila dia minta log Y asas 10 kita kena bagi. Bagi je dia minta apa. So sekarang ni Okey, apa yang kita perlu buat dengan persamaan kita? Wujudkan kedua-dua belah persamaan dengan log. Kenapa? Sebab dia minta y-nya adalah log y asas 10. Okey. Jadi saya akan letakkan log lah. So kita letakkan log y asas 10 sama dengan log a b kuasa x. Ha, nampak tak ni. So nampak tak cikgu dah letak kat sini, atas ni adalah dia punya hukum ah ha, supaya bila awak tengok nota ni awak boleh tengok rujuk sekali hukum yang ada. Lama-lama bila mata kita sentiasa tengok lama-lama insyaallah boleh ingat. Ah ha, boleh ingat. So sekarang ni kalau awak tengok pattern dia ni darab kan? Ah ha, ni darab kan tengok yang ni. Ah ha, darab. Apa jadi kalau bila darab log yang ada darab macam ni? So kita boleh pisahkan dia. Macam mana nak pisahkan dia? dia akan jadi tam, tambah. Okey dia akan jadi tambah log b kuasa x asas 10. So ini akan jadi log y asas 10. Ah ha, gitu. Baik. So daripada tambah ni tadi apa nak buat pula? So nampak tak ni ada x kuasa x kat atas ni. Apa nak buat? Ah ha, tengok balik hukum ni kalau tak ingat tengok balik hukum apa jadi x tu kita boleh bawa ke ha depan. So dia akan jadi log y asas 10 tu log a asas 10 tambah x log b asas 10. Tada dah siap dah kan? Ah. Ha. Sebab apa? Sebab dah perfect dah. Y kita dah perfect jadi yang lain pun insya-Allah dah perfect. Jadi kita tengok okey tidak? Ah ha, jadi kita tengok log y ni adalah merupakan kita punya y besar. X kita siapa? Ah ha, x kita kat sini ni. Ni x kita. Jadi ni adalah x besar kita. Sebelah dia log b ni adalah kita punya M dan log A ni adalah kita punya C ha, Jadi kita dah boleh susun dia elok-elok Y sama dengan MX tambah C macam ni kan ha, Sama kan? Ha, sama So awak boleh susun dia kalau nak bagi elok Supaya kita tak terkeliru Eloklah kita susun Nanti kan terkeliru ni kan ha, Takut nanti log B awak ambil jadi C Log A asas 10 ni awak ambil jadi M ha, So tak boleh jadi jangan keliru jadi make sure awak tuliskan semula siapakah Y, siapakah X, siapakah M, siapakah C seperti yang saya tuliskan kat sini. Ha, jadi awak boleh tulis secara uh, mendatam macam ni so awak boleh buat C sama dengan log A asas 10. Ah ha, gitu. Mesti tulis gitu eh. M sama dengan siapa? M sama dengan log B asas 10. Ah, ha, macam tu. Jadi bila kita dah tulis so kita tahulah kalau andai kata soalan minta cari A atau B. Kita dah tahu dah A tu mesti dicari dengan pintasan. B ni mesti cari macam mana? Mesti cari kecerunan. Ah, ha, gitu. So mesti tulis balik. Sebab apa? Sebab bila kita um, bila kita jawab soalan kadang-kadang kita cuai. Kadang-kadang ha, kita cuai. Jadi jangan bagi secuai. Kita kena tuliskan semula nilai-nilai tersebut. Ha. Baik. So saya tulis dalam bentuk jadual. Jadi awak boleh tu juga tulis dalam bentuk ini. Ha, boleh tulis dalam bentuk ni. Okey, kita tengok lagi tak puas hati lagi kan. Ha, kita tengok lagi contoh yang keenam yang melibatkan logaritma. Okey, so kat sini ada y kuasa 2 aa, sama dengan ax kuasa B. Y kuasa 2 sama dengan AX kuasa B. Baik, aa, macam mana nak buat ni? So, kita tengok macam saya kata tadi, kita tengok apa yang diminta dalam soalan. So, kat sini saya dah siap-siap tulis dah ni di mana Y besarnya mesti log Y je. Ah Y besarnya mesti log Y. Aa, macam mana ni? Ni ada kuasa 2 ni kan? Ah Kita tengok eh, kejap lagi. So, Y besarnya mesti log Y sahaja. Jadi, apa yang kita nak buat dulu dekat persamaan kita ni? So, sebab dia minta log, maka kita kena guna bentuk yang kedua iaitu menggunakan logaritma. So, kita akan buat, okay, kita akan tulis je, relax je, tulis je. Dia minta log, kita pun tuliskan log. Log Y kuasa 2 sama dengan okay, log AX kuasa B. Ulang-ulang ha, balik kan tengok ha, bila kita ulang-ulang ulang balik so actually kita dah mahir tak perlu ada hukum log ni pun dah okey dah kan. Ha, jadi kita boleh buat apa kat sini dua ni? Dua ni boleh letak ke hadapan dua log kita boleh bawa di depan sama dengan so yang ni akan jadi saya terus buat eh tambah apa dia kat sini? Ha, so kita boleh dapat log B kat depan kan ha, log X. Ah, ha, gitu. Ha, kita dah boleh dapat dah. Okey sekarang ni bila kita tengok balik eh tak sama lagi. Kita nak log Y sahaja bukan ada dua. So dua nak pergi mana? Ha, so apa nak buat dekat dua? So dekat dua ni kita kena bahagi kan? Ha, kita kena bahagi dua ataupun kita kena darabkan dengan dua. So apa yang awak boleh buat adalah darabkan dengan satu per dua atau awak bahagikan dengan 2, so mana-mana satu kaedah yang awak suka So sekarang ni saya bahagikan dengan 2 Maka saya akan dapat dekat sini log Y asas 10 Sama dengan log A asas 10 per 2 Tambah B per 2 log X Ah ha, gitu Okay, so B per 2 ni kita boleh pisah, boleh boleh tulis macam ni pula eh. B per 2 log X asas 10. So dah siap. Ha, jadinya kita dah dapat dah bahawa log Y asas 10 ni adalah kita punya Y. Okay, ngam tak orang lain. Ha, so kita tengok X kita. So X kita log X. Okay, ngam log X kita X. Okay, kemudian B per 2 ni adalah sebelah X. Maka dia adalah kecerunan kita. Dan log A asas 10 per 2 ni adalah kita punya nilai nilai C. Selesai. Jadi macam saya kata tadi, kena tulis semula okay? supaya awak tak lupa. Awak boleh tulis M sama dengan B per 2. Okey, Satu lagi kita akan ada C sama dengan log A per dengan 2. Ha, so mesti wajib tulis gini. Kalau tak nak tulis dalam bentuk jadual macam saya buat, awak juga boleh tulis dalam bentuk ini lagi mudah, Okey, Supaya apa? Supaya kita tak terkeliru, terkeliru waktu kita nak ambil nilai dia. Ha, nanti terkeliru pula siapa m, siapa C ha? Okay, now uh, kita pergi pula kepada ada tak lagi contoh dia. Kita pergi kepada seterusnya. Nah? Contoh yang ketujuh. Okay, now contoh yang ketujuh di mana contoh yang ketujuh ini merupakan apa ah ha, saya letak kat sini ada dua bentuk bentuk satu boleh bentuk dua pun boleh ah ha, so for this case saya tunjukkan dua bentuk okey bentuk satu dua boleh bentuk dua pun boleh baik kita tengok dulu ha, bentuk dua eh kita tengok dulu yang log dulu eh saya letakkan log dulu kat atas ni jadi di mana apa yang kita nak okey taksi y kita sekarang kita nak dia jadi log y macam tadi kan Ha, kita nak jadikan dia log y macam mana nak buat ni okey ha, macam mana nak buat ni untuk surat, untuk ha, apa ni 3x punca kuasa 2y sama dengan 4 macam mana nak buat okey so dekat sini kita akan ada siapa okey 3x ni apa nak buat dengan 3x ni boleh tak nak bawa pergi sana dulu boleh ke tidak ha, boleh kan ha, so awak boleh bawa dia pergi sana Okey, so dia boleh jadi punca kuasa 2Y sama dengan okay, 4 dengan 3X. Okay. 4 per dengan tiga X. Okey. Empat per dengan tiga X. So di sini actually awak boleh pisahkan dia. Dia boleh jadi empat per tiga satu per X. Okey. So dia boleh jadi empat per tiga satu per X. Now okey Y punca kuasa dua ni macam mana? Okey sama ada awak nak siap-siap uh, jadikan dia Y sahaja ataupun awak nak uh, apa ni kemudian pun boleh. Okey so saya buat satu-satu saya buat yang yang kemudian eh. Okey yang mana y kuasa, punca kuasa 2 ni sebenarnya adalah y kuasa 1 per 1 2 sama dengan 4 per 3 1 per x. Ha, uh, saya buat dalam bentuk ni. So ataupun awak juga boleh buat macam mana. Ha, uh, ni saya tunjuk satu lagi. So ataupun awak boleh siap-siap letak 4 per 3 1 per x kuasa Kuasa dua, ah ha, boleh juga gitu, okay, awak kuasa dua kan siap-siap pun boleh. Baik, so sekarang ni saya buat dalam bentuk ini. Ah, ha, jadi saya sekarang ni saya nak darabkan dengan log, eh sebabnya dia minta log. Ah, ha, so saya darab lah dengan log. So saya akan dapat log. So sini saya buat satu per dua siap-siap, eh. So sini ni kita akan dapat uh, log empat per tiga, okay. So awak tengok x ni di bawah kan, jadi saya terus tolak. Eh? So tolak saya akan dapat log X Haa gitu Baik jadi 1 per 2 ni kita tak nak Jadi bila tak nak apa kita nak buat Saya darabkan dengan 2 Keseluruhan ini persamaan ini Saya darab dengan 2 Jadi saya akan dapat log Y asas 10 Sama dengan 2 log 4 per 3 Tolak 2 log X Ha, selesai nampak tak selesai dah kan di mana log y asas 10 adalah kita punya y ha, kemudian x kita siapa sekarang x kita adalah log x so ini adalah x besar kita sebelah dia negatif 2 ni adalah kita punya m okey kemudian kita punya 2 log 4/3 ni adalah kita punya kita punya c Ha, jadi tulis semula eh. Mesti tulis semula sebab nilai M kita sekarang negatif 2. Ha, tak nak takut nanti awak cuai awak tak ambil negatif tu. Ha, jadi tuliskan C sama dengan 2 log 4 per 3 dan nilai M kita adalah negatif 2. Selesai untuk satu bentuk yang kedua iaitu logaritma. Ha, jadi sekarang ni kita nak tengok bentuk satu. Ha, macam mana kita nak buat bentuk satu? Macam mana boleh jadi macam ni? Ha, boleh tak jadi gini? Boleh. Okay, depends dengan soalan, okay boleh So apa yang kita perlu buat dengan persamaan kita So kita just transfer ataupun kita just uh, buangkan 3X tu sahaja Jadi tengok eh, 3X, okay punca kuasa 2Y sama dengan 4 Jadi daripada sini, okay kita nak jadikan kita punya Y ini adalah punca kuasa 2Y je 3x ni tak mau tak mau ada dekat sini. Ah ha, macam mana nak buat kalau tak mau? So kita boleh bahagi dengan 3x atau kita juga boleh darab dengan 1/3x. Mana-mana satu kaedah boleh eh. So sekarang ni saya bahagi je dengan 3x. Sebelah kiri bahagi, ah ha, so apa berlaku kat sebelah kanan? Sebelah kanan pun kena bahagi. Jadi yang mana boleh permudah kita permudahkan, maka kita akan dapat punca kuasa 2y sama dengan 4 per 3 dalam kurungan sini 1 per X. Ha, kenapa saya nak kurungkan dia ni? Sebab saya nak bagi nampak dekat awak semua bahawa ini adalah 1 per X ni adalah X besar kita. 4 per 3 ni siapa? 4 per 3 ni adalah M kita, kecurunan kita. Punca kuasa 2Y ni adalah Y besar kita. Ha, jadi C-nya mana? C-nya kosong ha, Tambah C, C tak ada kan sini Maka C-nya adalah kosong Sifar, tak ada apa-apa Tak ada nilai C eh ha, So tak ada nilai C dekat situ So maksudnya graf kita berada di asalan lah kan ha, Tak ada pintasan dia Okay, so ini ha, contoh untuk kita nak tukarkan Di mana persamaan tak linear ni Boleh jadi jadi linear tu pelbagai bentuk ha, tapi takkan nak, nak tulis semua bentuk tu Takkan nak tulis semua ni, macam ni saya buat dua bentuk Takkan nak tulis dua-dua bentuk dalam uh, Soalan exam ha, Adakah perlu begitu? Ha, tak perlu eh So dalam exam, saya tunjuk Soalan dia, dalam exam kita Kena depends dengan soalan Nak apa? Okay soalan kita Nak tukarkan paksi Y kita Kepada apa? Jadi kita tengok Soalan dia Okay so kita tengok contoh soalan Boleh nampak eh soalan dia ni, nampak macam Kecil sikit ni, alright So soalan dia sekarang awak tengok eh contoh soalan kertas 1 ni okey di mana dia kata graf ini menunjukkan okey y tolak 3x melawan x kuasa 2 Okay, so bila tips dia bila baca soalan Okay, jangan sembrono daripada atas ke bawah baca So tips dia bila baca soalan exam Baca sikit-sikit, dikit-dikit orang kata Dikit-dikit bagi faham apa benda yang diberi dalam aa, Dia punya data tu, dalam maklumat dia tu Sebab dalam matematik tambahan Semua ayat yang dia tulis walaupun dalam bahasa Melayu tu Ataupun bahasa Inggeris dalam bentuk ayat Okay, bukan ayat matematik dalam bentuk ayat Maka semua itu adalah bermakna Ha, jadi kita tengok dulu apa makna dia ni. Okay, graf Y tolak 3X melawan X kuasa 2. Okay, so apa maksud dia kat sini? So kita tahu Y tolak 3X ni adalah paksi siapa? Paksi Y melawan X kuasa 2 ni adalah siapa? Paksi X. Ha, jadi kita tengok graf kita betul ke tidak? Ah, ha, nampak tak? Okay, paksi Y kita adalah Y tolak 3X. Paksi X kita adalah X kuasa X kuasa 2. Selesai. Okey, so mata kita pun selesai, lega. Kita dah faham dah ayat pertama. Okey, next. Pemboleh ubah X dan Y dihubungkan oleh persamaan Y sama dengan MX kuasa 2 tambah 3X tambah 5N dengan keadaan M dan N ialah pemalar. Okey, so kita tengok ni ada banyak huruf dia. Ada Y, ada M, ada X, ada N. So, dia dah cerita dah dekat sini, M dengan N adalah satu pemalar. Jadi, pemboleh ubah kita adalah X dan Y. Okey, pemboleh ubah kita sekarang adalah X dan Y. Pemala kita adalah M dengan N. Ha, kita jelas dah lah kat situ di mana M dengan N ini kita boleh dapat dia punya aa, nilai nanti. Okey, dia mesti dapat dia punya nombor nilai. Ya. Alright, so dah habis dah kita baca. So kita tengok pula graf yang diberi. Okey, kita tengok pula graf dia beri. Jadi kita analisis dulu graf yang diberi dalam soalan. Apa dia ada kat sini? Oh, dia dah bagi satu garis lurus. Kemudian dia bagi satu titik iaitu empat, tiga. Satu lagi titik dia bagi dalam bentuk pintasan. Tapi boleh baca tak titik tu? Boleh kan? Ah, ha, tuliskan koordinatnya iaitu siapa? Kosong negatif lima. Kita tahu pada paksi Y nilai X-nya adalah kosong. Ah, ha, so tulis siap-siap. Ha, jadi selesai baca Di mana kita tahu bahawa Dua nilai ini nanti Apa yang kita boleh buat daripada dua nilai ini Kita boleh dapat apa? So kita boleh dapat nilai pintasannya Negatif 5 Kita boleh dapat kecerunannya Iaitu apa rumus kecerunan? Ha, Y2, Y1 X2 tolak X1 ha, So awak boleh guna okay? Jadi awak boleh masukkan dalam rumus kecerunan Awak boleh dapat kecerunan ha, Nampak tak? Eh? Tak baca lagi soalan ni baru kita analisis soalan. Baik, daripada situ apa lagi kita boleh dapat? So dekat sini dia kata cari nilai M dan juga nilai N. Ha, barulah kita tengok om oh, M dengan N dia nak suruh cari. Kat mana datang M dan N? Ha, nampak tak kita dah baca tadi persamaan yang atas tadi? Ah, ha, okey, itulah datang dia kat situ lah dianya. So saya tulis dekat sini. Y sama dengan MX kuasa 2 tambah 3X tambah 5N. Okay, ni adalah persamaan tak linear Macam mana kita tahu dia tak linear Ni kuasa 2 Kalau linear mesti kuasa 1 eh? Pemuli ubah dia kuasa 1 Lebih kurang macam tu lah Okay now Daripada sini yang tak linear ni Persamaan tak linear ni Kita kena uh, exchange ataupun turunkan dia Menjadi persamaan linear Kalau awak tengok sekarang Paksi Y kita adalah Y tolak 3X Persamaan kita Y ah, Tak synchronize tak ngam tak ngam kan seorang ke hulu seorang ke hilir tak boleh ha, jadi kita kena bagi ngam dulu dia ha, macam mana cara kita nak bagi ngam ni ni y ni ha, sebab tu saya kata tadi kita tengok kepala dia y dulu kita tengok paksi y kita di mana paksi y kita dia minta apa kat sini y tolak 3x jadi persamaan tak linear kita ni mesti jadikan y tolak 3x apa nak buat macam mana nak jadikan dia Y tolak 3X So caranya adalah dengan Tolaklah 3X kan Kita buat Y tolak 3X Sebelah kiri Sebelah kanan juga kita kena tolak Dengan 3X ha? So awak juga tolakkan Dengan 3X ha, So semua persamaan ini Awak tolakkan dengan 3X ha, Boleh ke tidak gitu Ha, boleh kan? Ha, jadinya So awak dah dapat, awak boleh dah dapat nilai dia So yang mana Y tolak 3X sama dengan MX kuasa 2 tambah 5N 3X dengan 3X kita dah boleh potong dah Habis lah ha? Okay so dah selesai So daripada sini kita analisis apa yang kita dapat tadi Yang mana Y tolak 3X adalah kita punya Y besar Y besar kita Okay, kita tengok paksa X pula baru kita tengok paksa X. Paksa X kita siapa? X kuasa 2. So ni X kuasa 2. So ni adalah X besar kita. Maka yang sebelah dia ni adalah kecerunan kita. Tambah 5N ni siapa? 5N ni adalah kita punya pintasan tadi. Ha, nampak tak tu? Jadi kita dah tahu dah M ni adalah kita punya kecerunan. Okey M adalah kita punya kecerunan. Okey okey kecerunan di mana macam mana nak cari kecerunan tadi? So rumusnya adalah Y2 Y1 tolak X1. Kemudian C kita tadi iaitu 5N. Ha, kita dah nampak dah tadi kan C kita adalah negatif 5. Ha, jadi kita boleh tulis dah C sama dengan negatif 5. Maka otomatik kita dah boleh dapat nilai N kita iaitu negatif 1. Oh, hmm, okay tak tu? Baik. So dah dapat nilai N, kita tengok pula untuk dapatkan kecerunan. So ini aa, adalah apa ni? jalan kerja untuk kecerunan. So dah dapat kecerunan, maka kalau awak masuk balik dalam persamaan awak selesai. So ini adalah dia punya jawapan dan ini adalah dia punya skema pemarkahan. Awak dapatkan dia punya kecerunan, awak dapat satu markah, awak selesaikan ini ni, benda ni, awak dapat satu markah. Okey, awak tukarkan dia ataupun turunkan daripada tak linear kepada linear, awak dapat satu markah. Kemudian um, nilai kecerunan tadi dua, satu markah dan pintasan awak dapat N tadi adalah negatif satu, satu lagi markah. Okey, nampak tak? So, daripada contoh satu sampai contoh tujuh tadi yang saya tunjuk dekat awak, inilah fungsi dia yang mana awak nak dapatkan jawapan, okey, awak mesti juga turunkan daripada tak linear kepada linear. Macam mana nak turunkan daripada tak linear kepada linear? Tengok paksi Y kita. Okay, so bila kita dah tengok paksi Y kita, barulah kita fikir nak guna bentuk satukah, kah, nak kena guna bentuk duakah? kah. So bentuk satu tadi adalah tolak, eh sorry bahagi darab, okay susun ataupun kuasa. Bentuk dua tadi adalah loga, logaritma. Nah jadi awak tengok which one awak nak guna. So tipsnya mesti guna, mesti tengok, sorry mesti tengok paksi y kita nak apa. Kita nak jadikan y kita sekarang apa. Alright. Okay, so saya tunjuk lagi satu soalan. Okey, satu soalan SPM. So saya tunjuk lagi satu soalan. Okey, yang mana? Soalan ini adalah berkenaan kertas satu juga. Okey, so kita baca soalan. Okey, Pemboleh ubah x dan y dihubungkan oleh persamaan ini. Okey, now ni persamaan tak linear lah. Okey, dengan keadaan p dan h, pH uh, dan k ialah pemalar. Uh, jadi kita tahu ada banyak huruf. So huruf P, H dan K adalah pemalar. X dan Y adalah kita punya pemboleh ubah. Okey. Satu garis lurus diperoleh dengan memplot X, Y melawan X kuasa 2. Nampak tak? So graf kita sekarang paksinya, okay, paksi Y kita adalah X, Y melawan X kuasa 2. Okay, synchronize tak dengan persamaan yang dibagi ni? Ngam ke dah. Ha, tak ngam kan? Sebab persamaan yang dia bagi adalah Y sama dengan HX per P tambah K per X. Tak ngam langsung. Jadi apa nak buat nak bagi dia ngam? Okay, sebabnya sekarang ni kita nak settle down this question mestilah ngam kan benda ni. Ha, jadi nak bagi dia ngam kita kena turunkan dia punya persamaan tak linear kepada persamaan linear. Ha, so kita tengok apa tadi saya kata? Tengok paksi Y. So persamaan kita adalah Y sama dengan HX per P tambah K per dengan X. So Y kita, paksi Y kita sekarang dia minta XY. Oh dia minta XY kan? Jadi nak buat apa dekat Y kita? Darabkan dengan X. Ha? Kita kena darabkan dengan X. So saya darabkan dengan X sebelah kiri tambah sama dengan sebelah kanan pun kita kena darabkan dengan x. Okey, selesai so darabkan kedua-dua belah persamaan. Jadi yang mana yang boleh kita permudah kita permudahkan. Okey, so kita akan dapat xy equal to hx kuasa 2 per dengan p tambah dengan k. Ah, okey, nampak tak? So kita dah dapat xy iaitu xy ni siapa? xy ni adalah y besar kita. Kemudian kita nampak oh ada x kuasa 2 okey ngam paksi x kita adalah x ha x kuasa 2 jadi h per p ni adalah siapa adalah kita punya kecerunan tambah k kita ni adalah pintas pintasan selesai ha nampak tak tu so kita dah selesaikan kita dah bagi ngam dah persamaan dengan graf okey so ni adalah persamaan kita yang baru eh ha, so persamaan yang ngam dengan graf lah, okey so sekarang ni kita tengok pula graf apa yang boleh kita baca daripada graf so daripada graf dia bagi satu titik kemudian dia bagi pula satu titik dekat sini yang mana ini adalah pintasan y dia ah kita tahu bahawa nilai pintasannya adalah 17 ah nampak kita dah tahu dah kan nilai pintasannya adalah 17 so ah 17 ini juga kita boleh tuliskan koordinatnya adalah 0 7 17, Ah, ha? so mesti tulis eh, supaya kita boleh tahu apa benda yang kita nak guna untuk next question nanti. Okay, C sama dengan 17. Jadi kita tahu tadi C kita siapa? Okay, C kita adalah K. Okay, M kita adalah H per H per P. Ah, ha, jadi C sama dengan K, maka K sama dengan 17. Jadi kita baca soalan, dia minta apa soalan pertama, dia suruh cari nilai K. Maka dengan baca soalan sahaja, awak keluarkan maklumat daripada soalan, awak dah jawab satu soalan yang pertama. Iaitu cari nilai, nilai K sama dengan 17. Now, okay, dah selesai, K sama dengan 17. Uh, sekarang ni kita tengok pula soalan B. Dia minta apa soalan B? So dia minta ungkapkan H dalam sebutan P. Okay, ungkapkan H dalam sebutan P. Apa maksud H dalam sebutan P? Maksudnya H ini akan jadi kita punya perkara-perkara rumus. P ini akan duduk dekat dalam terms dia dekat sini. Eh? Okay, so sekarang ni macam mana nak buat? Kan kita ada X, Y sama dengan H per P. X kuasa 2 tambah 17. Saya terus tulis 17 eh. Sebab kita dah dapat tadi Ah dia punya nilai K tadi 17. Jadi tempat K ni tadi saya ganti terus dengan 17. Mana nak buang XY ni? Ha, mana nak buang XY ni? So nak letak mana ni XY? Dah ada. Dia nak H dengan P je. Tak mau ada X dengan Y. So apa nak buat? Ah, ha, so kat sini, apa yang awak boleh buat dekat sini? Hmm. Apa dia H per P tadi? Ha, apa dia HP tadi? Ha, HP adalah kita punya kecil Kecerunan kan H per P tadi ingat tak lagi Dia adalah kita punya kecerunan Jadi apa nak buat mestilah Kena cari apa dulu Kecerunan dulu So bila awak dah dapat kecerunan Maka tak ada masalah untuk nak dapatkan H dalam sebutan P Jadi kita buat dulu Jalan kerja kecerunan So apa rumus dia tadi Y2-Y1 bahagi X2-X1 So, awak masukkan nilai di mana awak akan ambil mana-mana uh, satu pun tak apa, tak ada masalah. ya. Eh. So, saya ambil 17 tolak dengan 5 bahagi dengan 0 tolak 3. Uh, so, awak akan dapat kat sini 12 per dengan negatif 3 yang mana awak akan dapat nilainya siapa? Negatif, negatif 4. Okay, so kenapa negatif? Sebab ni graf dia condong ke sini kan? Ni graf uh, dia punya kecerunan negatif. Aa, jadi dah dapat dah negatif 4. So saya tulis semula H per P sama dengan negatif 4. Jadi H sama dengan okay, negatif 4 P. Selesai. H dalam sebutan P. H dalam sebutan P. Nampak tak tu? Okey, so kita dah cari dia punya kecerunan dan kita dah boleh ungkapkan H dalam sebutan P. Okey, so aa, selesai untuk penukaran. Eh? So harap awak boleh faham eh so ada soalan tak setakat ni. Okey selesai so, dah selesaikan penukaran daripada tak linear kepada linear. Dan ini contoh soalan yang mana kita nak gunakan okey uh, kenapa kita nak turunkan daripada tak linear kepada linear inilah contoh-contoh soalan dia yang awak perlu jawab. Okey yang awak perlu selesaikan. Okey so ingat eh saya ulang balik di mana untuk nak tukarkan dia kepada linear saya punya tips adalah tengok paksi y dia siapa Siapa yang kita nak jadikan sekarang? Okay, so kalau paksi Y dia minta X, Y sahaja, maka ini hanyalah bentuk satu. Kalau paksi Y dia, dia minta log, maka dia adalah bentuk dua. Ah, ha, gitu. Ah, ha, jadi mesti tengok kepala dulu paksi, paksi Y dulu. Yang lain confirm dia akan follow. Yang lain confirm dia akan follow. Jadi tengok paksi Y, kemudian baru kita tengok paksi X dan yang lain-lain akan follow. Eh. Okay, so habis untuk uh, penukaran daripada persamaan tak linear kepada linear. Sudah so selesai, maka ah tibalah masa kita nak lukiskan graf eh. Ah so kita nak lukiskan graf di mana graf yang kita nak lukis tu mestilah wajib. Okey, graf garis lurus penyuaian terbaik. Aa, sebabnya apa? Sebab titik koordinat yang kita akan key in tu yang kita ada kita akan plot tu key in pula dah. Okey, yang kita akan plot tu Alright tidak semuanya akan kena pada garis. Ha, tidak akan semuanya kena pada garis. Jadi macam mana? Macam mana kita nak jadikan graf tu graf yang terbaik? Macam mana kita nak dapatkan markah? Jadi awak tengok dekat sini. Eh. Yang mana sepatutnya uh, graf awak yang terbaik ni, graf lurus penyuaian yang terbaik ni sepatutnya menyambung kebanyakan titik lah. Kalau ada enam titik, kalau boleh enam-enam titik kita nak sambung. Ha, tapi kalau tak boleh macam mana? Mesti bertaburan secara seimbang. Hmm, kalau tak boleh, kalau boleh, kita nak sambunglah semua titik. Ha, nampak tak ni? Kalau tak boleh, macam mana? Mesti bertaburan secara seimbang. Jadi, kita tengok kat sini. Eh. Ha, di sini, kalau awak tengok, hampir kena. Okey, ni kena, ni kena, kan? Ni kena. Ha, jadi, yang tak kena, yang saya tak bulat ni, dia duduk seimbang. Satu atas, satu bawah. Ha, seimbang, kan? Ha, jadi, bila seimbang, ha, okey. So, graf ini okey. Inilah graf Garis lurus penyua yang terbaik. Ha, yang ni good. Okay, kita tengok pula sebelah sini. Okay, yang ni kena, yang ni kena, yang ni kena. Tapi dua yang tak kena, yang saya tak bulat ini duduk di bawah semua dua-dua. Amboi, semua duduk dekat bawah. Jadi bila semua duduk dekat bawah, maka apa yang berlaku? Tak seimbanglah berat sebelah kan uh, bila berat sebelah macam gini maka ini bukan graf lurus uh, graf garis lurus penyuaian terbaik ha, macam tu. Okey kita tengok lagi contoh yang lain. Oh tak faham lagi lah kan apa benda cikgu cakap ni. Okey kita tengok lagi contoh yang lain. Baik ha, uh, so dekat sini awak boleh tengok eh. Uh, yang ni uh, kita melalui tiga titik. Satu dua tiga. Ha, tengok saya bulatkan lah. Satu dua tiga. Okey tiga lagi macam mana dua di bawah satu di atas dah ada tiga je kan ah jadi dua boleh duk bawah satu duk atas atau dua duk atas satu duk bawah ah tak apa okey yang tu dikira seimbang penyuaian terbaik okey graf awak hanya boleh lalu dua titik saja ah boleh lalu dua titik je satu titik dua titik maka empat titik lagi pergi mana empat titik mesti seimbang dua di atas dua di bawah sebab ada empat kan dua di atas dua di bawah baru kita kata seimbang. Melalui empat titik pula. Ah ha, dia lalu empat titik. Ah ha, maka pada tahun 2017 ni dia ada satu titik yang ekstrim. Ah ha, dalam ah ha, itu dia dia, dia tanya ah ha, titik mana yang tersalah catatkan. Dia suruh catatkan dalam kita punya graf. Ah ha, so itulah kan. Ah ha, jadi kita ada empat titik. Maka dua titik lagi pergi mana? Satu nampak ni, satu ke atas, satu ke bawah. Ah ha, ni seimbang. Okey, melalui empat titik. Okey, satu, dua, tiga, empat. Jadi dua titik lagi pergi mana? Satu atas, satu bawah. Okey, dalam graf ni pula, dia hanya lalu dua titik je. Ejah macam mana pun tak boleh. Dua titik je boleh kena. Ha, jadi macam mana lagi empat titik? So, dua di bawah, dua di dua di atas. Ha, nampak tak tu? Okey so ini kita panggil dia sebagai graf garis lurus penyuaian terbaik. Ha, jadi jangan tengok jiran sebelah kawan sebelah punya graf, tengok graf sendiri. So bila awak buat graf, bila awak nak letakkan pembaris awak untuk nak gariskan, nak buat garis lurus, jadi awak kena tengok graf mana yang okey. Okey, graf atau pun titik mana yang boleh bersambung dan mestilah se seimbang. Okay, so ini contoh uh, graf eh, uh, contoh graf-graf yang seimbang lah. So saya tunjukkan dekat sini, ini adalah contoh-contoh graf seimbang. Uh, jadi kalau awak tengok dekat sini, uh, ini semua kena. Uh, kebetulan graf ni perfect eh, uh, graf yang paling perfect dia semua kena. Uh, jadi tak ada masalah lah. Okay, graf ni pula uh, hanya berapa titik je kena kat sini. So kita nampak kat sini ada satu titik kena, dua titik kena. Maka empat titik lagi nampak tak seimbang? Dua di bawah, dua dekat atas. Aa, dua di bawah, dua atas. Jadi ini merupakan graf garis lurus penyuaian terbaik dan juga seimbang. Okey, dia, dia adalah seimbang eh. Okey, so macam mana lah nak tahu ni? kan ada tak tips dia nak tahu dia seimbang ke tidak ke apa ke? uh, ah, macam mana sebabnya sekarang ni okey bila kita nak lukiskan graf graf tu mesti depends dengan data yang awak ada jadual dia kan awak mesti buat jadual dia dulu jadi awak mesti depends dengan jadual awak tu Okay, jangan depends dengan jadual kawan sebelah ke jiran sebelah tak boleh. Mesti depends dengan graf awak, jadual awak sendiri. So, titik-titik ini juga adalah depends dengan jadual yang awak bina. Okay, mesti pemeriksa ke apa ke dia mesti akan tengok jadual yang awak bina, betul tak awak plot? Ah ha, betul tak awak plot titik-titik tersebut supaya dia uh, seimbang dan sebagainya. Ah ha, so awak kena tengok titik awak. Jadi ada tak tips untuk nak tengok eh betul ke uh, kita punya uh, pembaris ni ngam ke tak ngam ni? Betul tak pintasan dia kat sini? ah adakah kita adakah pintasan kita lari jauh ataupun graf kita lari jauh daripada orang lain ah so dia ada tips dia iaitu kita boleh juga gunakan kalkulator ah kita boleh guna kalkulator okey kat sini dalam modul ni saya tunjukkan juga contoh-contoh penggunaan kalkulator macam mana kita nak check kita punya nilai pintasan dan juga nilai aa, kecerunan kita so ini dia punya contoh nanti awak boleh explore so saya akan berikan modul ni kepada guru awak So boleh tengok eh. So ini model yang baru-barulah. So saya punya model yang ni yang mula-mula ni Casio FX-570MS ah ha, saya ada yang ni. So kalau korang ada yang lain, awak boleh rujuk di sini untuk aa, cara untuk nak tengok aa, nilai pintasan dan juga nilai kecerunan. Kenapa nak tengok nilai pintasan? Supaya kan tadi saya kata kita nak tip supaya kita boleh seimbangkan kita punya aa, graf supaya kita tak lari jauh, eh Baik, tapi tak boleh guna kalkulator sebagai jawapan. Ah, ha, kalkulator tak boleh guna sebagai jawapan ha, sebabnya kalau dalam soalan dia akan tanya melalui graf anda. Ah, ha, dia mesti macam tu melalui graf yang anda bina, ah ha, yang anda lukis. Ah, ha, so tak boleh guna kalkulator. Kalkulator sebagai panduan saja. So ini untuk FX 570 EX. Ah, ha, jadi yang saya buat ha, banyak sikit adalah yang menggunakan Casio FX 570 MS. Saya yakin bahawa ramai juga yang dah yang ada kalkulator ni kan. Yang ni adalah kalkulator yang lama. Okay. So kalau awak ada, so ni saya buat step by step lah sebab ni pun uh, Calculator kalkulator ni Jepun, je saya ada kat rumah. Uh, jadi saya gunakan kalkulator Casio FX 570. So saya buat uh, step by step dia banyak sikit lah untuk slide dia. Jadi awak boleh tengok. Boleh cuba. Okay so boleh cuba eh. Kalau siapa ada uh, calculator sekarang boleh pergi ambil kejap. Uh, try dulu. Oh, so, awak boleh screenshot ke kan uh, Kalau awak rasa tak dapat lagi ni Mungkin dalam modul yang, sebab ni saya edited uh, Mungkin modul yang lama tu Tak ada lagi uh, nota ni Jadi, awak boleh screenshot dulu untuk Nak uh, buat rujukan lepas ni uh, Jadi, kaedahnya adalah Senang sangat, okay So, awak tekan mode ni dua kali Sampai jumpa benda ni S-D-R-E-G base, uh, gitu Jadi, pilih yang mana? Pilih Nombor dua, okay, pilih nombor dua. Kemudian dah tekan nombor dua ni, awak akan, dia akan keluar begini. Ha, so, bila dia keluar begini, tekan LIN, linear eh. Ha, nombor satu. Ha, tekan nombor satu. Ada dah ke semua masing-masing? Ha, so, masing-masing kena kena ada lah. Calculator tu ambil siap-siap dulu. Okay, ambil siap-siap supaya awak boleh check Ah ha, lepas ni ha, mudahlah untuk awak nak tengok paksi uh, ha, apa ni kecerunan ke ataupun awak punya pintasan eh. Ha, tapi sekali lagi saya ingatkan kalkulator ni khas untuk kita recheck sahaja. Okey bila kita tengok kepada jawapan, okey jawapan awak ataupun jalan kerja awak ataupun nilai yang awak ambil mestilah berpandukan graf. Mesti berpandukan graf eh. Contoh kecerunan mesti guna titik yang ada dalam graf sahaja. Ha, tak boleh guna titik yang tak ada dalam graf eh. Okey so dah. Okay next, ah yang kedua dan seterusnya, yang keempat adalah uh, dah siap tadi linear, awak terus masukkan data dalam jadual. Okay so kat sini ada X dan Y, nilai X dan Y eh, contoh eh. So meletak type nombor satu, tekan nombor satu, kemudian koma 0.52. Ah terus tulis paksi Y awak siapa. Okay. Ada koma kan? Ah so ingat lagi tak ada koma dia mana kalkulator saya. Okay. So, koma tu dekat atas delete. Ah, ha, Kalau 570ms tu atas delete. Eh. Okay. Kemudian tekan simbol M plus. Okay. M plus tu sebelah koma tu tadi. Ah, ha. Dan awak akan nampak paparan kalkulator awak adalah N sama dengan 1. Okay. Ulang balik. Dah siap N sama 1. So, masuk pula. Tekan pula nombor 2. Koma 1.55. Kemudian tekan MT. Kemudian awak akan dapat dia punya paparan sampai settle semua koordinat tu ah ha, sampai settle semua koordinat yang ada yang ada dalam jadual awak eh baik apa seterusnya okey dah siap awak tekan shift diikuti dengan tekan nombor 2 tekan shift tekan nombor 2 so dia akan keluar begini ah ha, macam tu okey relax dulu okey dah keluar macam ni kan tekan shift tekan nombor 2 okey apa lagi awak perlu buat alright Ha, tekan replay yang bahagian atas sekali tu Replay kan ha, dia ada kat sini tekan replay tu So tekan ke kanan dua kali Okey tekan ke kanan dua kali Maka dia akan keluar paparan macam ni ah ha, gitu Okey paparan ni apa dia A ni merujuk kepada nilai pintasan awak nanti B ni merujuk kepada nilai kecerunan awak ha, Okey now sekarang ni Daripada sini Okey, tekan nombor 1 dan simbol sama dengan. Okey, untuk nak tengok pintasan tekan nombor 1, tekan sama dengan. Awak nampaklah pintasan awak nanti. Okey. Kemudian, untuk nak dapatkan nak nak dapatkan dia punya uh, kecerunan, okey ulang balik. Ah uh, ulang balik, ulang balik tadi. Okey, ulang langkah 5 dengan 6. Okey, di mana awak tekan apa tadi langkah 5 dengan 6? Ah uh, saya patah balik eh. Okey, uh, langkah 5 tadi tekan shift tekan 2 okay. tekan shift tekan 2 kemudian tekan replay okay. tekan replay ni tekan dua kali ni ke kanan dua kali kemudian awak akan dapat macam ni tekan pula nombor 2 kemudian tekan sama dengan ah ha, okay, so kalau tak dapat tak apa okay. kalau tak dapat tak apa aa, nanti saya akan aa, bagi semula aa, dia punya modul yang terbaru yang saya dah edited ni ya jadi awak tengok semula eh macam mana nak dapatkan nilai pintasan y dan juga nilai kecerunan supaya graf yang awak dapat tu graf yang perfect okey graf yang awak dapat adalah graf perfect so nilai pintasan dan kecerunan yang awak dapat ini okey hanyalah sebagai rujukan saya ingatkan sekali lagi dia hanyalah sebagai rujukan sahaja Okey, bukan sebagai jawapan ya. Eh. Sebab apa? Sebab untuk jawapan mesti ataupun jalan kerja yang melibatkan kecerunan dan pintasan mesti refer pada graf yang awak lukis eh. Mesti refer pada graf yang awak lukis. Baik. Ah, kan. Dah cerita pasal kalkulator tadi, dah perfect dah graf kita, barulah kita tengok macam mana cara kita untuk nak tafsirkan maklumat daripada graf penyuaian yang terbaik. Ah, sikit dah lagi. Okay, nak habis dah sekarang baru pukul 4. Ha. Cepat je hari ni. Eh. Hukum linear ni sekejap, sekejap je. Alright. Baik, so untuk mentafsir maklumat daripada graf penyuaian terbaik, jadi saya dah uh, letakkan dekat sini. Okay, so yang mana, macam mana uh, permulaan dia adalah persamaan garis lurus. So kita dah buat tadi Y sama dengan MX tambah C. Yang mana step yang pertama tadi saya minta awak tukarkan daripada persamaan tak linear kepada linear. Ha, dan persamaan linear awak mestilah dalam bentuk Y sama dengan MX tambah C. Okay, kemudian daripada sini kita boleh baca graf kita. Ha, tadi pun saya dah ajarkan. Kita boleh baca graf kita yang mana okay, yang memintas paksi Y ini adalah kita punya pintasan Y. Kecerunan ini adalah rumus-rumus untuk kecerunan. Okay. So kat sini pula. Okay. Kecerunan saya letak juga di sini. Ah nota kecil kat sini ni saya letak juga. Okey rumus lain untuk kecerunan siapa dia sebenarnya kecerunan ni? Kadar perubahan satu pemboleh ubah dengan pemboleh ubah yang lain ataupun jarak mencancang bahagi jarak mengufuk. Ah ingat lagi tak waktu tingkatan 1 2 3 ni kita belajar dulu okey nak cari kecerunan jarak mencancang bahagi jarak mengufuk dia ataupun kita boleh terus guna rumus y2 Tolak Y1 bahagi X2 Tolak X1 ataupun rumus pintasan Kan untuk kecerunan kita boleh juga Guna rumus pintasan Baik So mana-mana satu yang boleh aa, Jadi daripada aa, Graf penyuaian terbaik tu dia akan tanya apa Kecerunan dia akan suruh kita cari Pintasan jadi awak kena tahulah Pintasan nak cari kat mana So pintasan ialah koordinat Y Bagi titik persilangan Suatu garis lurus Dengan paksi Y aa, Yang ni Ha, kalau persamaan garis lurus kita tu dia lintas je paksi y ha, so pintasan dia atau persilangan dia tu adalah kita punya apa, apa ni pintasan y ah ha? okay, kemudian kita boleh cari kecerunan macam mana nak cari kecerunan mesti ada dua dua titik dua koordinat so bila ada dua koordinat maka tak ada masalah untuk cari kecerunan di mana koordinat tersebut mestilah koordinat yang duduk atas garis Ha, tadi kan saya dah cerita banyak kali kan walaupun eh dah cari dah tadi kan guna uh, guna apa kalkulator tadi kan ah dah dapat dah guna kalkulator dah tahu dah dia punya kecerunan no kecerunan itu kalau lah sama dengan jawapan awak ni tak apa tapi kalau tak sama awak kena tengok eh kecerunan ni daripada graf ah ha, dia mesti daripada garis penyuaian terbaik apa maksud dia ni so maksudnya mestilah daripada graf yang awak lukis Nah, ha, jadi Awak mesti ambil mana-mana titik atas garis, mana-mana dua titik atas garis untuk dijadikan uh, untuk dimasukkan dalam rumus kecerunan. Ah ha, okey tu. Ah uh, so tak boleh yang ni eh contoh tadi kan saya kata ada ada garis yang tak kena. Kan ada garis yang duduk sini ni. Ah uh, ada titik garis pula dah. Ada titik yang tak kena dalam garis je. Ah uh, jadi titik ini tak boleh ambil sebagai kita punya kecerunan. Ingat tu? Okey titik ni sebab dia tak kena pada garis jadi kita tak boleh ambil dia sebagai uh, koordinat untuk nak cari kecerunan ah uh, salah jadi mana nak ambil ambil yang ada dalam atas garis ni mana-mana dua uh, suka hati awak yang awak senang nak yang senang nak baca uh, okay okey tu baik uh, so kita tengokkan okey contoh eh so, berdasarkan jadual di bawah lakarkan graf Aa, berbentukkan persamaan garis lurus dan cari nilai log y jika x-nya adalah 0.3. Oh ni saya baca menonong je kan bila saya baca menonong apa benda lah soalan ni minta. Okey so dia kata berdasarkan jadual di bawah ni ada jadual. Okey apa nak buat dengan jadual ni? Dia suruh kita lakarkan graf. Okey dan kita boleh lakar graf. Lepas lakar graf dia suruh kita bentuk persamaan garis lurus. Macam mana nak bentuk persamaan garis lurus? Mesti Y sama dengan MX tambah C. Okey, dapat tak idea dia kan? Okey, lakar graf tak ada masalah. Kemudian bentuk persamaan mesti dalam bentuk Y sama dengan MX tambah C. Dan kemudian dia suruh kita cari nilai log Y jika X-nya 0.3. Okey, ni hold on dulu. Baik, kita settle down dulu dua benda ni. Okey, pertama kita kena cari dia punya jadual. Kita tengok jadual dia. Kemudian kita bentukkan aa, apa ni, paksi X dengan paksi Y-nya. Alright, yang mana paksi Y-nya sekarang adalah log Y Paksi X-nya adalah X Okay, so kita plotkan graf kita Kemudian kita gariskan uh, Garis uh, penyuaian terbaik So daripada sini Okay, so kita tahu bahawa Okay, nampaknya saya dah buat dah Y sama dengan MX tambah C Siapa Y kita sekarang? Siapa paksi Y kita sekarang? Log Y ha, Nampak saya tulis ha? Log Y asas 10 sama dengan m m tak tahu lagi tak apa relax dulu okey m siapa x kita sekarang paksi x besar kita ha, x besar kita adalah x ha. tambah c okey selesai ha, sampai sini okey daripada graf okey daripada graf nampak kan? saya sebut daripada graf so kita boleh baca dekat sini kita boleh baca ke pintasan dia siapa pintasan dia 0.5 walaupun dalam kalkulator baca lain tak boleh baca yang ada dalam kalkulator tu eh. So kita kena refer pada graf yang ada dalam kalkulator tu untuk rujukan awak sahaja. Jadi kita ambil ni 0.5. So saya tulis 0.5. Kecerunan. Ah ha, tadi saya kata nak dapatkan kecerunan mesti ada dua titik atas garis. Ah ha, jadi saya ambil 2.5. Okey so saya ambil yang ni titik koordinat ni ya. Eh. Ha, ah koordinat koordinat ini adalah koordinatnya adalah siapa ni? 0. Okey 0.3 dengan 2. Okey so sini adalah 0.3 dengan 2. Koordinat dia yang ni yang saya bulat ni. Kemudian satu lagi yang saya ambil adalah 0.4 dengan 2.5 yang ni. Ah tet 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 -te. sini adalah 2.5. So koordinat ni kita baca dengan keadaan 0.4 2.5 5. Ah, ha, dah siap ada dua koordinat. Nampak? Saya baca koordinat yang ada atas garis. Tidak semestinya yang kita buat pangkah-pangkah ni. Nampak? Ah, ha, saya baca yang ni. 0.32 ni yang bukan ada dalam jadual pun. Ah, ha, nampak? Tak ada pun dalam jadual tapi saya baca. Jadi kita masukkan dalam rumus kecerunan. Kita dapat kecerunannya 5. So kita tuliskan kat sini. Gantikan nilai M nya 5. Maka kita akan dapat log Y asas 10 sama dengan 5X tambah 0.5 Jadi kita dah menjawab soalan ini ha, Bentukkan persamaan garis Lurus selesai Okey lepas tu baru kita tengok Dia minta apa sini Cari nilai log Y jika X-nya 0.3 Siapa? X-nya 0.3 Jadi daripada persamaan ini Kita ganti sahaja nilai X ini Kepada 0.3 ha, So kita ganti 0.3 maka kita akan dapat log y asas 10 sama dengan 2. so dia minta log y ya. So dia minta log y maka log y sama dengan 2. Kalau dia minta y macam mana? so kalau dia minta y kita boleh jadikan dia balik dalam bentuk indeks. So dia boleh jadi 10 kuasa 2. Okey. log ni kita tukar kepada bentuk indeks kita akan dapat y sama dengan 10 kuasa 2. Atau Oh nak tekan kalkulator terus kan? Hmm, tak mudah nak tulis-tulis gini dah sempit dah ni. Soal pun uh, tak ada dah tempat dah ni. Jadi nak tekan apa? So nak dapatkan nilai Y awak boleh tekan okay, anti-lock eh. Anti-lock ataupun shift. Tekan shift, tekan lock. Ah uh, Dekat kalkulator awak tau awak tekan shift. Lepas tu awak tekan lock. Lepas tu awak terus tekan nombor 2. Ah uh, Nombor 2 ni. Ah uh, Kalau dekat kalkulator eh. So ini awak nak terus guna kalkulator. Ah uh, Boleh so awak akan dapat jawapan yang sama dengan yang ini okey penukaran dalam bentuk indeks tadi okey so selesai eh so ini contoh dia okay. macam mana awak nak tafsirkan maklumat daripada graf penyuaian terbaik ah ha, tadi so kita dah buat graf elok-elok so kita nak tafsirkan dia macam mana kan hmm. okey so uh, dah nak habis dah ni cikgu Asrina ada ah saya, saya. Ada pelajar ha -ha. yang bertanya uh, uh -huh. dengan kalau dia dapat uh, 0.5 uh -huh. Untuk, uh, graf saya dapat 0.5 kecerunan eh, pintasan kecerunan eh, 0.5 lepas tu uh -huh. log puluh Y jawapan dapat tiga betul ke? Ah, uh, dapat apa? tiga uh, tempat puluhan ke? Tiga. Dapat tiga tempat uh, perpuluhan. Uh -huh. Tiga, uh, jelaskan soalan tu macam mana log y macam ni 10 sama dengan dia dapat tiga tempat puluhan contohnya 2 perpuluhan puluhan uh, 3, 7, 8 contoh gitu eh macam ni ke? Cik Cik cuba uh, cikgu Asri tengok uh, di chat Aha. oh, sebab saya tak masuk ni tadi Saya, ah, saya baca okay. eh uh -huh. Uh, kalau dapat graf 0.5 per 5 uh -huh. lepas tu log y tu asas lock, 10 jawab. asas 10, jawab jawab dapat 3 betul ke? Maksudnya dia punya log 10, asas 10. Why? Apa dia ni? Dapat 3 tu dari mana? Dapat 3 tu dari mana ya? Oh maksud dia gini kot. Log 1 dia, asas dia, 10, dia, 10, 10, 10 sama dengan 3 gitu ke? Ya betul. Dia, dia dapat ah, macam ni kot. 10. Ah, okay. So maksudnya ah uh, 3 ni dia tak uh, tak dapat jawab uh, maksudnya kan 2 ni nampak ya dua ni kita datang daripada 5 dalam kurungan 0.3 tambah 0.5 di mana kita gantikan nilai x ni 0.3 kenapa nak ganti 0.3 juga tak mau ganti yang lain ni nampak tak dalam soalan dalam soalan dia minta x nya adalah 0.3 kan dia kata cari nilai log y jika x nya 0.3 ah ha, dia tanya macam tu kan ah ha, jadi kita kena gantilah x nya 0.3 kita tak boleh ganti nilai yang lain mesti ganti nilai yang sama soalan minta ah ha, jadi kita ganti dengan 0.3 so sa tadi saya ganti dengan 0.3 maka saya dapat 2 ah ha, gitu so bila kita dapat 2 ah ha, so that's why dia jadi gini Ha. tapi awak kata andai kata dapat tiga betul ke So jadi salah lah Sebab tiga ni kita tak jawab soalan dia kan ha, Tiga ni maksudnya tak dapat lah markah kat sini Untuk log Y awak tak dapat markah Untuk yang lain-lain awak dapat markah Tapi untuk nilai log Y ni dah salah Kenapa salah? Sebab awak tak letak nilai X nya adalah 0.3 ha, kan? Bila dapat tiga ni maksudnya kita ganti nilai X ni dengan benda lain Aa, kita ganti dengan benda lain baru kita boleh dapat 3. Aa, so that's why untuk log y as a uh, log y ni sama dengan 3 ni maka tak dapat markahlah sebab tak menjawab soalan aa, macam tu. Okay, aa, untuk nilai kecerunan ataupun nilai pintasan dapat 0.5 betul. Aa, yang lain betul. Sampai sini sampai sini semua betul. Aa, yang tak betul adalah apabila nilai y nya ah 3 tadi sebab apa sebab kita tak aa, masukkan nilai x nya 0.3. Okey adik saya menjawab soalan. dia? Okay, uh, uh, maksudnya ha. sekarang ha. ni dia dalam soalan ni soalan yang uh, lain. Uh, lain maksudnya dia bukan berdasarkan uh, jadual di bawah lakarkan graf. Maksudnya lakarkan graf bukan melukis Aha. graf. Jadi kalau Aha. melukis graf dia akan dapat uh, jawapan yang berbeza tapi kalau yang ni dia kena betul-betul jawapan yang uh, lebih kurang maksudnya kalau 0.5 kalau x tu uh -huh. 0.5 uh -huh. dia tak boleh dapat 3 macam tu. Ha, kalau uh, dia kena 0.3 juga x tu. Ha, sebab dia bukan uh -huh. soalan soalan ni soalan kertas 1 kan tak silap kan? Uh -huh, betul. Ha, uh, kertas soalan 1. kertas 1. Dia kalau kertas 2 dia lain pula. Uh -huh. Kalau kertas 2 kita kena lukis eh sebab ini soalan lakar je, dia lakar sahaja. Jadi kalau kita ikut lakaran kita pun dia takkan lari manalah sebabnya Awak tengok eh, skala kita ni satu, dua, tiga, empat pada paksi Y. Kan? Ah ha, Satu ni sebab, dua ni satu. Senang je ni. Okey, kemudian sini kosong, kosong 0.4, dua, kosong empat, kosong enam. Jadi sepatutnya uh, kita takkan larilah jawapan dia ni. Ah uh, So C ni pun takkan lari. Mesti confirm boleh dapat kosong lima. Ah, lebih kurang. Kalau kosong 0.6, lima, kosong enam, ah, uh, boleh lah. Ah, uh, tapi kalau lebih daripada kosong poin lima, so dia dah lari sangat eh. Kalau tiga tu lari sangat dah. Okay, so boleh kita teruskan eh? Sikit je lagi sebenarnya okay, ni. Boleh, ha? boleh. ah, ah, uh, uh -huh, okay, so kita tunjuk pula ni kertas satu tadi dah habis. Jadi sekarang ni saya nak tunjuk pula kertas dua. So terima kasih yang uh, bertanya. So mungkin dia uh, kredi, tak, apa ni? Dia tengoklah kan, uh, dia fokus dengan apa yang saya ajar ni hari ni. Okey baik. So, uh, ni adalah uh, cara untuk kita nak selesaikan masalah. Jadi nota ni awak boleh uh, tengok kemudianlah. So macam mana kita nak uh, jawab soalan yang berbentuk hukum linear? Sebab soalan dia panjang kan. Uh, jadi pertama mesti fahami masalah. So faham masalah ni sebenarnya paling mudah adalah mesti baca soalan. Bila baca soalan jangan menonong-nonong dari atas sampai ke bawah baca sikit-sikit. Macam saya ajar tadi, awak baca sikit stop, apa awak nampak? Awak baca sikit stop apa yang dia bagi? Apa yang dia bagi? biar kita lambat tapi kita perfect. Ah ha, gitu, biar lambat tapi perfect kita punya jawapan. Sebab apa? Sebab hukum linear ni, okey, cikgu awak memang besar harapan untuk awak dapatkan 10 markah untuk kertas 2. Kalau kertas 2 10 markah, 10 markah. Kalau kertas 1 tambah kertas 2 ada 15 markah, mesti cikgu awak nak Harap awak dapat 15 markah for this question. Ah, ha, jadi mesti baca soalan dikit-dikit, sikit-sikit. Ah. Ha? Ha, ah, so apa yang diberi dalam soalan baca, faham. Lepas tu baru kita rancang strategi kita. Ah, ha, macam saya kata tadi, apa nak buat? Okey, kalau Pak Siwai dia minta log, ah, ha, maka kita kena guna bentuk dua, kena guna log. Kalau dia minta biasa-biasa ha, je bukan log, maka kita boleh guna bentuk satu, kita rancang strategi kita. Kemudian macam saya kata bila rancang strategi, kena buat perbandingan kan. Ah, yang pertama tadi kena bandingkan dengan Y sama dengan MX tambah C. So yang mana di sini kadang-kadang awak suka buat kesilapan. So awak kena tuliskan semula siapa M, siapa C. Ah, supaya kita ni, mata kita ni dan tangan kita ni ingat. Oh M adalah yang ni. A C adalah yang ni. Ha, jadi lepas tu bila kita tengok graf, kita dah boleh jawab soalan M dengan C ni, tak ada masalah. Jadi transfer macam ni. So kena rancang kita punya strategi kita. Siapa pintasan, siapa kecerunan. Dah siap baru kita laksanakan kita punya strategi tadi. Ah ha, kan, kita laksanakan macam mana kita nak settle down soalan ini supaya kita boleh dapat perfect markah yang sempurna, markah yang penuh ah ha, itu yang kita nak untuk uh, bab ini sebab tu kita sentiasa ulang-ulang bab hukum linear supaya awak boleh dapat master okey untuk bab tersebut baik so saya tunjukkan um, contoh soalan eh okey so mungkin dia nampak kecil sikit so saya harap awak boleh uh, kok, kok boleh besarkan sikit nanti ya. kan uh, okey so soalan dia uh, okey ni ni jawapan dia eh kat sini ni adalah dia punya jawapan yang pertama dia kata apa kat sini Okay. Jadual menunjukkan nilai-nilai dua pemboleh ubah X dengan Y. Yang diperoleh daripada satu eksperimen. Okey, Pemboleh ubah X dan Y dihubungkan oleh XY tolak YB sama dengan A. So, kita ada XY tolak YB sama dengan A. Itu ha, persamaan dia bagi. Cikgu, Ini cikgu adalah... Boleh zoom, tak? Ha? Cikgu Adrinan, uh, boleh zoom tak soalan? Zoom sikit okay, soalan, okay. ya? Uh, okay. Okay. Alright. So yang ni yang diberi dalam soalan eh. XY tolak YB sama dengan A. Dengan keadaan A dan B ialah pemalar. Okay. So apa seterusnya dia bagi? Okay ni adalah bentuk tak linear. Macam mana kita tahu dia tak linear? Ah, Kita tengok kat sini nanti eh. Okay so dia bagi awak satu jadual. Okay jadual X dan nilai Y ya. Eh. Aa, dia bagi satu jadual X dengan nilai Y. Okay so apa dia minta untuk soalan yang pertama? Dia minta awak bina jadual bagi nilai X dan Y. Ha, so dia minta awak bagi jadual untuk nilai X dan Y. Ha, jadi macam mana nak buat nilai X dan Y ni? Ha, dia nak satu je, satu markah sahaja. Satu markah ini merujuk kepada mesti dapat jadual tu dengan baik. Eh? Ha, so dia minta X, Y. So saya tuliskan kat sini. Okay, so X, Y awak. Okay, X, Y sama dengan X darab dengan Y. Ha, maksudnya 0.39 darab dengan 19.6. Kemudian 1.46 darab dengan 18.2. So bila awak darab, darab elok-elok. Tekan kalkulator elok-elok. Tengok nombor, tengok 2-3 kali. Baru kita pastikan baru tekan sama dengan. Okay, jangan gelojoh sangat eh. Sebabnya satu markah ni. Satu markah ni rugi sangat kalau kita salah. Salah satu markah ni, maka yang lain pun dia akan jadi lain dah jawapan dia. Ha? Okay, so make sure awak tekan kalkulator betul-betul. Baik. So bila awak dah tekan kalkulator contoh 0.39 awak darabkan dengan 19.6. Okay. Awak dapat jawapan dia adalah 7.644. awak tekan tak kalkulator betul tak jawapan saya? 0.39 darab dengan 19.6 awak dapat 7.644. Nak ambil semua ke? Aa, nak ambil semua ke ni? 7.644 panjang ni kan? Okay, awak tengok eh? Kan. tips dia adalah dalam kertas graf ini hanya boleh baca dua tipi je, dua tempat perpuluhan je. Ha, so kalau kita boleh baca dua tempat perpuluhan, tak perlu kita nak tulis panjang-panjang. Cukup sekadar kita tulis dua tempat perpuluhan sahaja untuk semua nilai yang kita dapat. Walaupun nilai perpuluhan tu kalau dalam kalkulator sampai penuh, kan penuh satu kalkulator perpuluhan apa panjang-panjang nombor dia, kita just ambil dua tempat perpuluhan dan make sure bila awak nak ambil dua tempat perpuluhan, bundarkan dengan baik. Okey macam ni awak nak ambil dua tipi kan? So ini 4 kurang daripada 5 so perlu tak kita nak tambah satu ke atas? Aa, tak perlu kan? Aa, jadi dia akan gugur jadi kosong. So nilai yang pertama adalah 7.64 ah gitu. Ah boleh tu. Ah jadi kita buatlah jadual kita sampai habis. Ah ni saya dah buat dah untuk awak kan siap-siap. Jadi kita buat sampai habis nampak ni. Saya buat semuanya dua tempat perpuluhan walaupun ada banyak-banyak lagi perpuluhan dia tapi saya ambil dua tipis saja Kenapa? Sebab dua tipis sahaja yang kita boleh lukis dalam graf yang kita boleh baca. Oh, lukis dah. Boleh baca dalam graf. Ha, dua tipi sahaja. Kemudian kita letakkan paksi Y kita. Y kita eh. Y sama dengan 19.6, 18.2, 13.3, 8.9, 6.3 dengan 1.5. Okey untuk Y tak ada markah tapi untuk uh, buat XY tadi satu markah dah dapat dalam tangan. Uh, sonok tak dapat satu markah kan? Sonok kan? Uh, satu markah out of 10 markah. Oh dapat satu markah untung. Okey, so sekarang ni kita tengok pula soalan A dah settle pergi pula soalan B. Rasa saya zoom sikit soalan B eh. Ah jap. Okey, soalan B. Plot y melawan xy. Plot y melawan xy dengan menggunakan skala. So kat sini kena tengoklah skala dia elok-elok. Dia minta skala 2 cm kepada 20 unit pada paksi y dan 2 cm kepada dua unit pada paksi sorry pada paksi xy dan 2 cm kepada dua unit pada paksi y. Ah okey. Oh saya pun menonononon dah bacakan tadi. Tadi saya jawab baca sikit-sikit tapi bila dah baca menonononon ni jadi tak faham. Ah so saya uh, zoom up kan dulu. Okey apa yang diberi kat soalan ni? Dia kata y melawan xy. Y melawan xy ting ting kena tengok ni y melawan xy so sekarang ni siapa paksi y kita sekarang so paksi y kita adalah y siapa paksi x kita sekarang paksi x kita adalah xy ah ha, yang tu kena tahu dulu okey siapa melawan siapa eh melawan siapa tu paksi x yang mula-mula ni adalah paksi y barulah kita boleh tahu skala kita ni barulah kita nak tempatkan skala ni kalau awak tersilap ni paksi pun awak dah tersilap maka automatic skala pun dah jadi terbalik-terbalik kot lah graf awak nanti ah ha, salah habiskan semua jadi rugi 3 markah untuk graf kita akan dapat 3 markah untuk graf ni okey awak boleh dapat free free 3 markah jadi kena buat elok-elok ah ha. so now 2 cm kepada 20 unit pada paksi xy 20 unit means ni lah 2 cm 20 40 eh, 60 80 100 so dia meningkat 20 20 20 20, 20. Kemudian 2 cm kepada uh, 2 unit pada paksi y. Uh, 2 cm. Okay ni 2 cm. Allah tak boleh nak buat lah benda tu. Telinga tu. Uh, okay 2 cm kepada 2 unit. Ah uh, 2, 4, 6, 8, 10 sampai lah seterusnya. Okey. Ah uh, so dekat sinilah tadi saya kata untuk nak tentukan kan uh, sebab kita nak graf kita perfect tak maulah padam-padam kan betul tak? Ah uh, mesti awak tak suka nak padam-padam dah buat skala mesti tak mau padam-padam. Jadi kat sinilah pentingnya bila awak dah ada jadual ini maka awak gunalah kalkulator tadi yang saya dah ajar tadi dekat slide sebelumnya di mana awak nak tengok pintasan Y awak siapa. Oh kan. Kita nak tengoklah pintasan Y kita kan. Macam mana pintasan Y kita ni. Okey ke tak okey. Kat mana negatif ke positif ke. Penting sangat-sangat. ah -sangat, ha? Sebab ada satu uh, soalan saya tak ingat tahun bila. Okey di mana pintasannya adalah negatif. So bila pintasan dia negatif tiba-tiba dia dah buat graf macam gini. Tak ada dah bawah ni graf dia gini je. So nilai kat bawah ni tak boleh nak tulis pun. Dia dah ngam-ngam habis. Habis dah ni. Ah, uh, gini kan habis. Sedangkan dia punya uh, pintasan Y-nya adalah negatif 4. Takkan orang nak tulis negatif 4 kat bawah ni gini? Ah, uh, so ni salah eh. Uh, sebab dia tak ada grid kat sini. Nampak tak? Ah, uh, jadi kita kena tahu uh, kat mana kita punya pintasan. Ah, uh, pintasan kita tu bagaimana? Ah, uh, jadi adakah dia negatif ataupun dia positif? Kalau dia negatif maksudnya awak kena anjak sikit awak punya paksi X ke atas okey supaya ada ruang untuk nilai uh, pintasan awak tadi Ha, okay tu, baik. So macam saya kata kalkulator tu khas untuk kita nak tentukan supaya graf kita perfect, jawapan kita semua perfect. Baik, dah siap. Okay, kita plotkan graf dia so, semua skala dah siap. Barulah kita plotkan graf tersebut. Yang mana awak tengok elok-elok ah, yang mana x y ni adalah paksi x. Kadang-kadang ada orang yang dia macam ni dia terkeliru ni antara x y dengan x ni pun terkeliru jadi tipsnya adalah tulis x y ni siapa Ada ha, dekat jadual ni tulis tak ada orang nak marah eh kalau awak nak tulis ah ha, ini awak tulis ini paksi x ah ha, ini siapa tadi ini paksi ah ha, ini paksi y ah ha, tulis siap-siap tepi tu Okay. Andai kata kita ni jenis yang memang macam cuai-cuai sikit kan rasa so, macam tak tak ni sebab kita nak perfect ni graf ni. Ha, tulis siap-siap. Okay. Dekat dalam jadual tu kita dah siap tulis paksi X, paksi Y siapa. Jadi bila kita nak plotkan graf kita dah jadi mudah. Okay. Sebab apa? Sebab kita baca paksi X dulu kan. Betul tak? Ha, so, kita baca paksi X dulu Baru baca paksi Y Jadi kita kena tengok elok-elok Ataupun bila awak nak buat jadual Siap-siap dah letak Paksi X kat atas Paksi Y kat bawah ha, Itu lagi perfect lah ha, Maksudnya awak dah siap macam saya buat ni kan ha, Paksi X dah memang duduk dekat atas Paksi Y duduk dekat bawah Jadi senang mata kita nak tengok Nak tenung-tenung ni Banyak nombor ni nak tenung Dah lah nak tenung nombor Ada perpuluhan Banyak pula nombornya ha, Jadi kita Uh, kita siap-siap letak paksi X kat atas Paksi Y kat bawah Kemudian Barulah kita uh, Buat dia punya graf Kita plotkan graf So setelah selesai plotkan graf tadi Barulah kita buat graf penyuaian yang terbaik Okay saya zoom sikit um, Okay cara nak plotkan graf tu tadi kan Okay So ni nilai dia uh, Kejap kita nak ambil nilai yang atas sikit uh, Okay nilai yang pertama 7.64 dengan 19.64 So kalau awak nampak dekat sini Okay so 7.64 ah ha, ni semua 2 2 2 2 tadi kan 0.2 0.2 so 7.64 duduk sini ala ala maksudnya 7.64 ni lebih kurang nak dekat 7.6 nak dekat 7.7 ah ha, jadi kalau awak duduk dekat 7.7 boleh tak ah ha, boleh okey diterima lagi eh kalau kita just uh, beza sikit-sikit sahaja boleh lagi diterima tapi kalau boleh kita buatlah perfect kan ah ha, kita buat perfect sebab kita belum lagi exam kita masih lagi buat latihan jadi kita cuba buat perfect Okay, yang kedua ni adalah 19.6 Kita tahu 19 duduk tengah-tengah ni Okay, so maksudnya nilai Senggatan ini adalah skala kita ni Adalah 0 2, 0 2, 0 2, 0 2 0.2, 0.2, 0.2, jadi 19.6 Duduk dekat aa, sini Haa ni, nilai ni kan Haa ni 19.6 Okay, so 7.64 duduk kat sini Nak dekat ke 8, kalau kita tengok dia Dia buat ni, hmm, macam nak dekat ke 8 Dah ni kan, aa, tak takpe Okay, tak apa eh, so hampir eh aa, Tapi kita ni dikira okey lah Baik. So sekarang ni bila awak dah plot jadi awak buat graf penyuaian terbaik, awak tengok graf awak, awak letak pembaris panjang awak kalau boleh ada pembaris panjang lagi bagus. Kalau kita ni jenis yang uh, apa ni jenis nervous kan, OAN oh, eh, OAN oh, eh, sikit ni ha, jenis yang macam mana nak kata letak tu menggeletar pula tangan kan. Ah ha, jadi awak kena ada pembaris panjang. Ah, ha, pembaris panjang memang senang. Letak aje terus jadi aje kita punya graf ah. Ha. Okey, so di sini yang kena atas garis hanyalah dua titik sahaja. Ah, ha, dua titik je sahaja. Jadi empat titik lagi pergi mana? Empat titik lagi seimbang dua di bawah, dua di atas. Ah, ha, dua di bawah, dua di atas. Jadi untuk graf ini macam mana pemarkahan dia? Okey, plot satu titik betul satu markah. Enam titik ikut graf awak ni betul satu lagi markah lepas tu awak lukis pula hmm, perfect seimbang ah ha, jadi graf penyuaian baik terbaik awak dapat lagi satu markah tiga markah jadi tambah satu markah tadi ke atas awak dah dapat sekurang-kurangnya empat markah dalam tangan Ha. kita tak buat apa-apa lagi. Buat graf, relax-relax, buat graf, buat isi jadual dah dapat empat markah. Okey. Jadi jangan buat silap dekat graf awak. Okey. Baik. Daripada graf ini apa yang kita nak dapat ni pintasan nanti. Kita nak baca pintasan awak nanti. Ini yang pertama. Pintasan mesti ada. Yang mana graf awak mesti memintas paksi Y. Buatlah macam mana pun mesti memintas paksi Y. Okey. Itu ha, yang pertama. Yang kedua Ha, macam saya kata tadi bila nak dapatkan kecerunan jangan ambil koordinat yang saya tak bulatkan ni ni yang awak pangkah-pangkah ni yang tak yang saya tak bulat ni ya, sebab empat titik ni walaupun dia ada dalam jadual tapi dia bukan duduk dalam garis ha, so bila dia tak duduk dalam garis kita tak boleh dapatkan kecerunannya nah kita tak boleh dapatkan kecerunannya okey selesai ya ha? kat situ okey so sekarang kita tengok C soalan C minta apa So, guna graf anda, so, saya zoomkan sikit, dia kata guna graf anda di 10B untuk mencari nilai. Nampak tak? Dia bukan suruh guna kalkulator anda. Tak, kan? Dia tak suruh guna kalkulator tapi dia suruh guna graf anda. Jadi, graf awak macam mana bentuk dia pun salah ke tak salah, jawapan di sini mesti refer awak punya graf, eh? mesti refer graf awak. Jadi sekarang ni macam mana kita nak tahu nilai A dengan B tadi. Ha, dekat sini lah kita punya apa ni, pengetahuan tadi yang kita dah belajar menukarkan hubungan tak linear kepada linear tadi kita nak aplikasikan. Okay, kalau awak tengok persamaan. Persamaan yang diberi adalah XY tolak YB sama dengan A. Sedangkan paksi Y awak tadi Y, paksi X awak tadi XY tak ngam langsung. Sebab kita nak apa? Sebab ini graf linear, maka kita mesti jadikan dia sebagai Y sama dengan MX tambah C. So kita ulang balik yang kita belajar tadi. So kita kena jadikan persamaan kita ini menjadi persamaan linear yang ngam dengan graf kita. Yang mana paksi Y-nya Y, paksi X-nya adalah XY. So tips yang saya tadi kata, tengok siapa? Ah ha, tengok kepala dia y y y y y. Ah ha, sekarang awak kena aim macam mana nak jadikan persamaan ni y sahaja. Yang lain tu kita nak bawa pergi sebelah sana. Okey so nak jadikan y sebagai perkara rumus. So bagaimana? Ah ha, jadi saya tunjuk sikit dekat awak. Dekat sini saya nampak ni ada xy. Okey saya nampak dah ni nampak xy. Tadi kita dah tahu dah kita punya paksi x ni adalah xy. Hmm jadi kita boleh buat apa dengan xy ni? Bawa dia pergi sebelah sana kan? Ah ha, so kita boleh tolakkan dengan x y. Ha, so kita tolakkan dengan x y di kedua-dua belah di kedua-dua belah persamaan so dia akan dapat negatif y b sama dengan a tolak x y. Ha, okay nampak tak? Dah? dah nampak dah kan sikit-sikit. Okay so sekarang ni kita nak y sahaja siapa yang kita tak nak sekarang negatif b. Ha, so kita kena buat apa darabkan dengan negatif satu per B ataupun bahagi negatif B. Ha, so kiri dan kanan. Ha, jadi saya bahagi dengan negatif B. Sini pun semua sekali saya bahagikan dengan negatif B. Nak bahagi satu-satu pun boleh okey. Ha, baik yang mana boleh pemudah saya pemudahkan. Saya akan dapat Y sama dengan. Okey so saya akan dapat dekat sini ni negatif. Ha. So saya tukarkan ya. Ha, darabkan dengan negatif. So saya akan dapat kat sini. X, Y tolak dengan A bahagi dengan B. Okay, daripada sini oh, tak nampak lagi pattern dia kan. So, kita kena pecah dulu. Okay, pecahan ni kita kena pecah dulu. So, kita akan dapat, uh, saya tulis sini sikit boleh? Uh, C sempit sangat situ. Y sama dengan X, Y per dengan B tolak dengan A per B. Uh, so, daripada sini kita boleh nampak dah X, Y ni adalah kita punya A, uh, paksi X. Uh, jadi, B ni, satu per B ni adalah kita punya kecerunan. Jadi, kita cantikkan lagi. X, Y, 1 per B tolak A per B. Ah, ha, jadi Y ni adalah kita punya Y besar. X, Y adalah X besar kita. 1 per B adalah kita punya M. Okey, kemudian ni M kita. Kemudian sini tambah C. So C kita adalah negatif A per B. Jadi tuliskan semula M adalah 1 per B. C adalah negatif A per B. Uh, wajib tulis semula, okay? Kenapa? Sebab ada negatif ni kat sini. Student memang selalu lupa ni. Negatif ni ditinggal tinggalnya. Uh, jadi awak kena tengok eh sebab C ni merujuk kepada keseluruhan iaitu negatif A per B. Uh, jadi boleh tak nak dapatkan uh, nilai B dan A dah? Dah boleh dah dapat, okay? Yang mana untuk nak dapatkan uh, apa ni A per B kita kena cari kecerunan kemudian kita cari dia punya pintar pintasan. Okey, so macam mana nak baca pintasan? Baca dekat uh, atas ni. Okey, nanti sekejap eh, saya tunjukkan jawapan dia terus. Lah. Okey, uh, jadi oh dah kat situ pula sekejap. Padangkan sikit. Ah. Uh, Okey, so kita bacakan kita punya uh, pintasan tadi. Okey, yang mana kita dapat uh, M kita tadi adalah satu per B kan? M sama dengan satu per B. Okay, so satu per B, kita ambil lah mana-mana titik atas garis. ah. Ha. So, kalau awak nak ambil titik yang saya bulatkan ni pun boleh. <coughs> okay, ambil je titik yang saya bulatkan tadi dan awak masukkan dalam rumus apa? Y2 tolak Y1 bahagi X2 tolak X1. So, awak akan dapat satu nilai kat sini. Okay, nilai ini kenapa letak uh, letak ni, letak macam bintang-bintang ni, kenapa? Sebab nilai kecerunan depends dengan graf awak masing-masing. Ni graf saya. So graf saya sekarang kecerunan saya adalah negatif 21 per 162. Jadi kecerunan awak, awak kena depends dengan graf awak sendiri. So make sure awak ambil koordinat yang betul atas garis. Nah, Tidak semestinya sama dengan saya ni. So maksudnya kena tengok graf awak, okay? Baik, so uh, nak dapatkan B, jadi ini adalah pecahan tunggal. So kita boleh darat silang je. So B sama dengan negatif 7.7. 2. So awak akan dapat nilai B Nilai B tadi So dah dapat nilai B Maka kita tahu dah tadi nilai C kita adalah Negatif A per B ha, B kita boleh ganti nilai Iaitu negatif 7.72 So kita boleh buat Um, C sama dengan negatif A per B B dah tahu jawapan C pun kita dah tahu uh, jawapan dia So, di mana saya punya graf Okey, bacaannya, pintasannya adalah 21 Sekejap, saya saya zoomkan sikit ha, Bacaan dia 21 ha, Betul tak ni 21? Ha, ni graf saya, eh? graf saya 21 Graf awak, tengok awak punya berapa Awak punya berapa Jangan tiru yang saya punya, okey So, bila awak buat graf Awak tengok graf awak dapat berapa ni Dia punya pintasan, okey ha? Baik, so sekarang ni so saya dah dapat negatif 21 so saya tulis negatif negatif pula dah sorry. Positif 21 sama dengan negatif A per negatif 7.72. Tadi dah dapatkan B, B tadi dah dapat ganti masuk maka automatik kita boleh dapat nilai A nya 162.12. So perfect kita dapat full mark untuk soalan ini. Ha, tu? Jadi pengetahuan yang saya ajar awak tadi daripada mula sampai akhir maka digunakan dalam satu soalan yang lengkap. Semua benda kita guna. Ha, jadi sebab tu saya kata insya Allah untuk kertas satu dan kertas dua kalau awak betul-betul follow awak boleh dapat perfect 13 hingga 15 markah untuk bab hukum linear. Okey so saya ada satu lagi last lagi eh ha, slide yang terakhir ni. Ini contoh je lah saya nak tunjuk dekat awak. Okay, so dia sebiji macam tadi juga sebab ni graph perfect je kan. Ah ni graph perfect. So kalau ikutkan ini adalah uh, TTV ya. Eh. Ah uh, ni soalan TTV ni saya ambil. Okay, so yang saya nak tunjuk dekat sini okay, yang mana uh, jawapan kita yang mana kita nak ni sekarang soalan B kita kita nak log y melawan x. Awak tengok eh ya, graf kita log y melawan x. So persamaan kita sekarang adalah y sama dengan h dalam kurungan K tambah 1 X Y sama dengan H dalam kurungan K tambah 1 kuasa X. Ha. Jadi awak tengok eh. So tip saya tadi kata apa? Tengok paksi. Tengok paksi Y kita. So paksi Y kita adalah log Y. Jadi apa nak buat dekat persamaan ini? Ha, persamaan ini mesti kita buat dengan bentuk dua. Iaitu mesti darabkan dengan log log Y. Ha. so dia mesti juga darab dengan log juga kat sini. Ha, kiri dan kiri dan kanan. Ha, K tambah satu kuasa X. Jadi awak boleh settle down. So sini saya saya dah buatkan jawapan dia kat sini di mana kita applykan lagi tadi kan. Ha, di mana kalau apa ni logaritma darab boleh jadi tambah. Kita pisah boleh jadi tambah. So ni saya dah bagi jawapan dekat sini. Okay so awak boleh tengok keseluruhannya nanti okay. Ah, so ni uh, soalan dia jadi awak boleh rujuk dan awak boleh buat dulu kemudian boleh rujuk jawapan. Saya dah siap-siap letak jawapan bukan untuk awak tiru tapi untuk awak buat rujukan. Okey, adakah graf awak sama dengan jawapan yang ini ataupun tidak? Okey, so awak kena ingat eh, yang mana yang saya letakkan yang, yang ada tanda ni bintang-bintang bunga-bunga ni itu merujuk kepada depends dengan jawapan awak. Maksudnya nilai kecerunan dan juga nilai pintasan Adalah depends dengan graf awak sendiri Okay, so setakat ni uh, So last slide dah ni Okay, so habis untuk hukum linear uh, So ini adalah tips sikit Okay, untuk awak nak jawab Jadi uh, tips ni awak boleh baca nanti eh. uh, Saya akan hantar dalam um, apa ni lah, ni graf Ni modul yang terbaru Yang saya dah edit pagi tadi uh, Jadi nanti saya akan hantar dekat awak Untuk awak rujuk eh Tips-tips uh, untuk nak Buat hukum linear Untuk nak settlekan soalan hukum linear Baik so Alhamdulillah so setakat ini sahaja Kalau ada soalan nanti awak boleh uh, Tuliskan dalam chat nanti kita akan uh, Apa ni review balik Okey ataupun awak boleh refer guru masing-masing Untuk nota dan sebagainya eh Okey so terima kasih minta maaf kalau ada salah silap so saya halalkan semua ilmu hari ini. Uh, jadi kita doakan eh, kami guru-guru admit uh, daerah Hulu Perak mendoakan agar semua awak dapat lulus cemerlang, dapat master, dapat uh, markah penuh untuk uh, tajuk hukum linia ini. Uh, jadi uh, jam kita sekarang 4.48 alhamdulillah. So saya masih lagi on time eh. Alhamdulillah. So itu sahaja ha eh. cikgu Shidi saya bagi balik kat cikgu Shidi. Alhamdulillah terima kasih ah, sebab kerana berjaya um, belikan satu uh, satu ilmu yang berguna kepada kita semua. Okey, saya tengok ramai yang um, um, apa ni, mengatakan mesej terima kasih kepada cikgu Asrina dan ada juga yang um, bertanyakan soalan dan terima kasih kepada cikgu Liz, cikgu dan semua cikgu yang ada ah, dalam cik cikgu yang, yang tolong jawab yang eh ha <coughs> ha. tolong jawab <coughs> ah ha, yang tolong jawab. Hmm, ha, betul betul. Okay. Alright okey. So uh, akhir kata insyaallah kita akan jumpa lagi minggu depan untuk siri yang ketiga. Ha, okay okey. Dan uh, jangan lupa uh, esok ada saya, saya ada share jap eh saya ada share program USTP eh. Uh, program USP uh, yang berlangsung pada uh, esok pukul 2.30 uh, bagaimana untuk kita uh, membuat uh, membuat Google Drive maksudnya um, channel uh -huh. teknik untuk Google Drive macam okay, uh, <coughs> okay, saya ada share ni okey uh, Okey kalau boleh rujuk uh, di chat uh, di chat uh, yang mana saya ada kongsi uh, link untuk uh, uh, untuk program esok bawah uh, USTP sumber unit sumber dan teknologi pendidikan okey so marilah sama-sama kita uh, maksudnya ada kelapangan esok boleh join untuk aplikasi Google Drive untuk pemula Okey, uh, itu saja daripada saya. Semoga kita jumpa lagi. Terima kasih Cikgu Asrina. Okey, terima kasih uh, semua. Insya Allah, ha. Okay, InsyaAllah kita akan jumpa lagi uh, minggu depan untuk tajuk seterusnya. Okey. Betul-betul. Kita nak buat kuis ke? Tak payah. Eh? Tak cukup quiz. masa lah ni 450 oh, dah ni kan? 50 dah ni. Lagi 10 minit. Ah, nak. ya ke? So kita nak mula sekejap. Jap, jap. Uh, kita kena share, okay. share code lah ya. Share screen ha, share balik code. ya. Eh? Share screen balik. Alright. Uh, ada okay. quiz. Kuisis uh, quizis eh. Uh, ada 10 Quizz. minit lagi insyaAllah uh, boleh. Nanti eh. quizzes, uh, nanti saya Untuk masuk quizis. kita cuba jawab dengan baik hari ini. Okay saya ni kod dia. Uh, Shiri, uh, Cikgu Shidi, tolong uh, hantar dia punya link tadi ya. Okay. My link tadi. Dalam. Dalam mana? Uh, dalam chat eh? Haa uh, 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 masukkan okay. dalam chat So okay. uh, ada link tak dia punya tu Boleh saya paste Copy ah uh, itu Siapa yang boleh tu pergi kat quizzes lepas tu ambil tu je sahaja uh. Eh mana Okay kita boleh masuk dalam ni. Kan? Okey. Mau masukkan dalam ni pun boleh. Okey. Sorry. Okey. Ah ini quizis. So siapa yang boleh-boleh uh, masuk join ah uh, untuk kuisis ini. Jom, jom kita tengok. Kita cuba jawab quizis. Uh, Okey. Okey, so kita ada empat Mari boleh lagi. <coughs> kita tunggu lagi uh, semua masuk eh. So kuisnya pun mudah-mudah je, tak susah-susah pun. Okey, so seronok-seronok je. Uh, nanti kita akan tengok uh, dia punya buatlah siapa yang berjaya eh untuk kali ini, untuk minggu ini pula. Nanti kita kumpulkan dulu eh. Uh, kita kumpulkan dulu baru kita akan berikan hadiah dan sebagainya. Okey, so kita ada 12 orang. Ada lagi tak? Kita tunggu sikit lagi eh. Ramai lagi. Empat belas. Ah, Ramai masuk. lagi nak masuk. Kita tunggu sekejap. Okey. Kodnya 255261. Kita tutup pada 4455. Okey. 455. Okey. Dua minit lagi. Aa, jadi kita bagi masa uh, dua minit lagi untuk murid-murid uh, masuk. Okey. Boleh lagi masuk. Okey. Ada dua minit lagi. Banyak lagi masa. Cikgu Asrina turunkan. Tekan yang diberi. Uh, tu. Turunkan di bawah eh uh, boleh tengok eh uh, uh -huh. dia punya nama ha uh. okey macam uh. tu. Ha okey. Ah uh, nama-nama kau orang semua dah masuk dah ni ha. Okey sah so ada lagi tak? Ah uh, kita ada 20 orang ni yang menyertai quizis. Okey ada lagi. Okey so Tahniah eh yang cepat ni ha ada lagi masa 1 minit lagi. 2 uh, minit lagi. 2 eh. minit, minit lagi, lagi masa saya ni ha. Ah uh, 1 uh, minit, minit lagi minit untuk minit masa cikgu Syid eh. <laughs> okay. Okay. Dua okay. minit lagi. Untuk kita bersedia, kita empat lima lima kita akan mula. Okay. Empat lima lima. Dua puluh dua orang. Okay, dua puluh tiga. Dua puluh tiga orang. Oh tadi lupa nak tekan muzik eh. Tak apa lah ya? Tak apa, tak, apa. <laughs> tak apa. Okay. Alright, ada 27, 27 orang. Okay, so kita ada masa lagi sikit lagi. Okay. Berapa saat je okay. lagi? Okay. 28. Okay. ada lagi tak? Uh, 29, 29, orang. 29. Okay. Uh, Cuba. <laughs> Alright. So, uh, kita... Ada tengok. sini Cikgu Riz apa? <laughs> Cikgu Riz apa ni? <laughs> okay so kita nak lagi ada lagi okay. tak cukup tak? Uh, okay alright so kita saya akan tekan butang Ketuklah. start eh. So ready Ketuklah. semua eh? Ketuk uh, ready. okay ready eh? Boleh eh? Okay satu dua mula. ¡Oye, la Junior! Gracias. <laughs> Ay, basahin yan ang Okey, kita nak tutup bila ni ya, eh, Cik <coughs> kita tutup pukul lima, siapa yang sempat? S sampai uh, pukul lima Eh? Ah, ha, sampai pukul lima lah, maksudnya sampai okay. sempat tu dia benar lah. Maksudnya dia, Aa. dia Aa. laju. Ah, ha. kita dah ada penang-penang dah ni. Hmm. Ah. tak ada, tak ada bunyi ke cikgu? Itulah saya lupa nak tekan stream ni ha. Tak <laughs> Saya share tadi. Yang penting ni. Jawapan tu betul, ni. Dia dia betul, dia betul, dia betul dia. eh. Aduh, cik dia dia tak ada. Aduh, sama je lah. Cikgu Shidi ni nyanyi sikit eh. Okey, nyanyi ya. Ah, kena nyanyi sikit eh. Ya. <laughs> ah, <nyanyi> <laughs> Sempah-sempah je. Oh, maafkan <laughs> saya, saya lupa nak tekan uh, streaming audio tadi. Ah, ah, <laughs> <dia> habis <laughs> ke? Oh, tak apa ada problem. Okey, okay, tak apa. Kita end saja kat kas. Ah, uh, ah, uh, Okey, okay, dah okay, siap lah. Boleh lah ni? Ah, uh, kita end. End saja. Wow. Okey, okey. Ah, oh, dah pada ni. Jadi kita boleh Mas. uh, kita boleh stop dah lakuk ni kan? Ah, okay. so kalau kat sini uh, kita dah nampak dah uh, kita, kita punya pemenanglah pemenang lah ni. Oh, oh, ada, lagi dua, lagi dua. ada lagi tu, oh, ada lagi. gerak tu. Ha, ada lagi. Ayah saya uh, nak uh, end kan. Uh, okay. Ah, uh, boleh end Sekejap kot. <laughs> nak kena screenshot kan sikit. Ha ah. Uh, uh, betul. Screenshot. Uh. Screenshot, ambil nama, ambil dapat uh, dapat dia aku okay. sini sini. Ah nanti kita selakan ah okey. Ah tanya penceramah. Hari tu saya bagi hadiah. Oh okey, hari ni penceramah pun nak bagi hadiah. Kita nak minta USCP BP ni juga sponsor kan. Ah nak kegelungkan dia. Ah kita memang kena minta PP di Hulu Perak lah nanti. Oh. Okeylah. Ah jadi kita dah dapat dah pemenangnya kat sini. Jadi yang lain boleh lagi Oh, masa lagi nak ah bonus lebih untuk apa kak. Kalau kalau jawapan soalan ni. Oh berubah ni tekan N dia kita akan tahu siapa And? pemenang. Ya. Yeah. Uh, okay. Uh, uh. Okay. Uh. okay. Alright. Ah, uh, so kita dah ada pemenang. Ah uh, tu ha pemenang 1 2 3. Pemenang pertama uh, Lauzi Hong dengan ni eh. Kedua dengan yang ketiga tadi kita dah uh, saya dah screenshot kan. Okey, masya-Allah. Uh, uh. Okey, jap saya ni kan balik. Bolehlah kontak contact cikgu. Okay Okey, nanti contact kemudian eh. Ah uh, boleh. Anak-anak okay. so, so boleh contact pada ni contact saya pun boleh. Ha ah. Uh, USC uh, boleh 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 eh @gmail. Ah betul betul uh, betul. betul. Uh, Okey. Okay. So tahniah kepada yang so, pemenang boleh tadi. contact. Ha. Uh. <laughs> Okey nanti kon boleh contact kepada puan Anis nanti uh, senang beri refer kat kita orang eh. Ya. InsyaAllah. Okay. okay. Terima kasih. Hi. Terima kasih. semua. So Pak Anis ada nak, nak cakap apa-apa ke? Saya dah promote dah uh, dia punya program esok. Uh, uh, kita kita dengan dah promote dah. baik. Terima kasih dah promote lagi okay, tak apa tak apa terima ah, kasih esok pagi ada dua program ada dua program untuk pengetahuan semua program pertama ialah program berbalas pantun ni ya? antara anak-anak kerana hmm. nak tengok bolehlah dialu-alukan ah ha, kakak-kakak hmm. ni abang-abang boleh -abang tengok adik-adik membalas pantun kan tengok hebat tak hebat memang hebat pun insya-Allah sepetang so, pula kita akan ada satu perkongsian daripada saya sendiri yang saya rasa cikgu Shidi dah share tadi aa, aplikasi Google Drive untuk pemula aa, jadi bolehlah Ya, boleh masuk semua, boleh uh, hub, apa boleh join uh, program pada petang esok. Ya, itu saja daripada saya, Cikgu Shidi. Silakan. Okay. Okey, terima kasih Puan Anis. Okey, itu saja untuk hari ini. Hmm. Uh, so, kita akan jumpa untuk siri yang ketiga minggu hadapan. Ketiga minggu hadapan. Okey, uh, okay. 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 terima kasih semua. Okay. Uh, terima kasih uh, semua. Uh. Ada uh, kekurangan daripada kami. InsyaAllah, hmm. kita, kita, akan membuat penambahbaikan kembali. Okey sekian. Okay. Terima kasih boleh. Okay, terima kasih. Okay jumpa lagi. Halo. Jumpa lagi Bye. Assalamualaikum. Bye jumpa lagi.